Ella, bila you record to cloud, I tak boleh record to computer. So, saya stop record lah. Okay. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, thank you sebab sudi join kita orang punya cooking show sepenuh Chinese New Year ni. So, yalah, cuti panjang kan? Best lah nanti. Okay, so sambil-sambil tu kita boleh tengok apa macam mana dishes yang boleh kita buat dengan Thermomix. Actually banyak macam-macam lah. Tapi kita just yang boleh masaknya 4 orang. Okay. Okay. Kita akan ada 4 orang chef hari ni. Yang ni Diana akan masak mock bean soup. Yang ni saya tak pernah makan. Nani akan masak tom yum prawn. Shiro akan masak yimi kung fu. And Ainun akan masak dumpling. Okay. Yang ni Shiro dengan Ainun ni post night. Tapi still boleh balik je boleh terus masak. Siap boleh buat cooking show. Sebab apa? Sebab mudah. Okay. So, welcome to TVS. Okay. Sebab sedikitlah pasal saya. Saya Ella. Saya baru start beli Thermomix last year lah dalam bulan 4 macam tu. Simple je sebab saya nak beli bread maker. Tapi bread maker yang saya berkenan tu harga RM1,000 lebih just untuk buat roti. Jadi bila saya tengok, wow, Thermomix ni boleh buat roti, boleh buat macam-macam lagi, kuih-muih semua, rasa macam lepas tu saya nak beli mixer juga masa tu. So banyak mixer saya yang berkenan RM3,500. Jadi bila kira-kira macam tu rasa macam membazir lah kalau saya membeli semua tu. Jadi saya beli Thermomix and tu sangat best lah. Saya guna saya punya elang untuk COVID tu selama setahun. Saya ingatkan COVID akan habis lah tahun ni. Okay. Tapi tak habis-habis lagi, elang stay jalan. And then Thermomix pun dah nak habis bayar. So win-win situation lah. Okay. Jadi bila saya sangat suka masak dengan Thermomix sebab sangat simple, best and mudah. Okay, kat rumah saya memang semua ada macam-macam kitchen gadget. Tapi boleh bilang dengan jari lah berapa kali saya guna. Sebab dia leceh. Okay. Dia mudah tapi lepas tu nak basuh apa semua leceh. Nak kena take up form daripada almari semua susah lah. So dengan Thermomix ni sebab dia ada dekat atas meja tu je, masak-masak campur-campur macam tu je. Okay. Itulah. Lepas tu bila dah promo, ramai orang suka Thermomix. Jadi bermulalah karier saya sebagai advisor. Ini saya. Okay, boleh follow dekat IG Ella Shakila. Okay. Okay, Ella Shakila lama sikit. Dekat sini. Okay, so masa saya beli saya tak tahulah saya team apa. Just lepas tu baru tahu saya team Dynamics. Thank you. Nasib baik saya sangat-sangat lucky lah. Berada dekat dalam T-Dynamics ni sebab dia banyak sharing untuk masak-masak, especially mula-mula untuk masak-masak. After that lepas jadi advisor dia banyak sharing pasal advisor. Bila dah masuk jadi team advisor tu banyaklah sharing tips semua untuk jadi advisor. Sekarang ni saya pun jadi JTM. Tu tengok saya. Saya di Dr. Ella Shakila lah. Saya pernah jadi Browse Junior Team Manager and pernah dapat Club 10 times 1. Harap-harap tahun ni pun dapat Club 10 jugalah. Ni. Okay, so apa yang penting bila masak ni? Okay, bila masak ni kita ada yang nak jimat duit, ada yang nak senang, nak campak-campak siap, ada yang macam nak mudah, okay, ada yang macam health conscious, nak jaga kesihatan, nak makan tu kena ada bezat, okay, and then nak kreatif, tak naklah asyik makanan sama je ataupun makanan
jadi bosanlah kan. Kita pun nak bagi family kita makan macam-macam. And then time saving. Okay, yang time saving ni more to masa saya masak tu boleh buat macam-macam. Okay. So bila Thermomix ni nanti korang akan tengok bila chef masak semua ni, kita boleh jimat duit. Dia memang mudah. Memang berkhasiat kreatif dengan boleh time saving lah. Okay. Jadi bila ni sangat-sangat berbaloi lah. Okay. Thermomix ni kita semua tahu world class German quality. Dia jual lebih daripada 80 country lah. Okay, sejak tahun 1883 company ni. So bukan company baru. Tak adalah kita risau kalau company tu baru nak start ke apa, tak ada base lagi. Nanti jadi apa-apa sebab benda tu mahal, okey, 7000. Jadi kita kena pilih company yang betul-betul established. Okey. Okey. So Thermomix ni dia orang start dengan jual blender biasa tahun 1960. Tapi sampai 70 dia dah start ada heating function. Okay, saya tak pernah dulu sebelum ni memang tak ada lah. Saya tak pernah beli dia punya blender yang ada heating function. Okay. Mungkin sebab saya tak tahu apa. Terus saya terus beli yang terbaik. Thermomix tahun 2019. Okay. Thermomix walaupun korang beli tahun 2019, tahun sama je tahun 2022. Sebab apa? Sebab dia ada software update. Selalu ada software update. So apa yang tahun 2022 tu ada, tahun 2019 akan tetap ada. Okay? Jangan risau. Okay. So yang ni adalah part of the Thermomix lah. Okay. Jadi kita tengok apa itu. Check dulu. Okay. Ni Thermomix. Okay. Rasa semua orang dah tahulah. Okay. Saya terangkan sikit lah. Yang ni adalah Varoma. Okay. Ini adalah Varoma set. Yang ni dia punya lid. Tutuplah. Okey, jadi Varoma spray. Jadi boleh buat sampai seekor ayam 2.2 liter, okey. So sangat mudah. Jadi Varoma ni biasanya kalau kita nak dia stand for vapor aroma. So basically steaming set lah. Okey, kalau dulu biasanya kita ada pengukus kan. Pengukus tu besar, and then letak kat bawah aja. Jadi memang sangat malas nak ambil pengukus, nak kukus ikan ke apa. Sebab dia kena asyik-asyik. Jadi satu ni letak kat sini mudah. Okey, sebab tu saya cakap dengan Thermomix ni senang nak masak sebab dia satu set tu. Okey, kita tak perlu lagi nak ambil dekat bawah, dekat almari, okey. Ya, dah siap. Ini dia punya lid lah. Dia ada lubang ni. Lubang ni boleh buat. Okay. Sebab apa dia boleh bunyi? Kita boleh setirkan dia. Boleh kacau-kacau. Lepas tu dia punya function ni dia takkan dia punya apa tu? Dia punya blade takkan sentuh ni. Sebab dah ada ni. Okay. Lepas tu yang ni adalah simmering basket. Okay. Simmering basket ni boleh nak masak nasi. Okey, kalau masak nasi ni dia low GI rice. Okey. Saya sangat suka masak nasi dengan simmering basket ni sebab sedap. Dah dia jadi putih gebu macam tu. And then my customer semalam dia baru dapat Thermomix lah. Dia baru buat masak nasi dalam simmering basket. Dia cakap sebelum ni memang nasi jadi antah. Yeah, tapi masalahnya saya ingatkan Thermomix yang buat jadi rantah. Rupanya bila dia masak dengan rice cooker yang biasa. Okay, so dia happy lah. Masak nasi tak rantah. Okay, nanti sakit perut. Keluar angin kalau masak nasi yang tak bagus kan. Macam ni, letak nasi, letak air macam tu. So, sebab apa saya cakap kalau masak nasi dengan simmering basket ni jadi low GI rice? Sebab air kanji tu akan masuk dalam ni. Akan keluar, akan turun kat dalam ni. Jadi air kanji tu kita boleh letaklah dekat dia punya tumbuh-tumbuhan ke apa ke. Okay. Korang pun boleh juga steam. Okay, kalau nak steam benda kecil macam dumpling ke boleh letak dalam ni juga. Lepas tu letak air. Pun boleh. Jadi macam-macam kan. Atau apa korang nak tapis ke apa pun boleh lah ni. Okay, macam-macam boleh buat. Yang ni adalah
dia punya bowl. Bowl ni nampak kecil tak? Ni sebenarnya boleh buat satu ekor ayam juga. 2.2 liter. Okay, saya pernah masak rendang 1.5 kilo. Itu rendang ayam lah. Masa hari raya, first time saya buat rendang. Bangga sebab sedap. Nenek mudah. Masa tu saya pakai baju raya cantik-cantik tapi letak-letak macam tu. Jadi dah siap. Okay. Yang ni, okay, yang ni high quality stainless steel. So korang jangan risau lah kalau korang masak curry. After that, nak masak, nak buat air lemonade. Okay, the famous lemonade. Okay, tak akan rasa curry tu sebab dia punya high quality stainless steel. Bila high quality stainless steel, dia takkan serap bau. Takkan serap rasa macam tu. Okay. Kat bawah. Dia tiap-tiap minggu ada. Aku tak pernah join. Okay. Lambak. Cakap banyak. Ini adalah blade. Yang blade nampak tak? Okay. This one will tomorrow. You want to my medium? Okay. Or you want to go eat the that donut? I want that. Yes. Yeah, sebab dia nak pastikan makanan kita semua sekata. Sebab tu ada bawah, tengah atas. And then dekat sini ada yang ni part yang tak tajam, yang ni part tajam. Okay. Jadi dengan dia punya teknologi, kita boleh dia boleh hancurkan macam daging beku ke ais ke. Tapi dia, kalau kita masak ikan takkan hancur. Sebab apa? Sebab dia ada function reverse macam ni. Jadi dia takkan hancur. Jangan risau kalau masak ikan benda lembut tu tak hancur lah. Dia senang. Masuk macam ni senang. Nah, jangan risau kalau beli dengan kita. Kalau dapatkan Thermomix ni memang akan ada. Kita punya support group. Kita akan buat unboxing. Unboxing secara live juga. Okay, masa live tu boleh tanya macam-macam soalan. Okay. Oh yang ni. Ini measuring cup. Okay. Biasanya measuring cup ni dekat sini lah nak tutup ke apa. Okay, dekat sini juga, tengok. Dia ada 100 mil ada tanda. 100 mil 70 mil. So buat, pun boleh buat as a measuring cup. Okay. Yang ni adalah spatula. Spatula ni banyak menawar. Kan? Tak nampak. Tengok. Dia takkan sentuh tak bentuk. Jadi sangat hygienic lah kan. Kalau kita kadang tu terletaklah apalah. So tak perlu tinggal extra untuk letak benda ni. Dia letak atas table top. Okay, sebab dia takkan sentuh. Macam-macam mana pun dia takkan sentuh. Okay. And then tengok dia ada hook kan. Hook ni untuk untuk kalau kita masak nasi lah. Untuk masak nasi. Nak ambil lah item salah ni kan. Dalam semi basket. Just hook kan kat sini. Takkan jantung. Okay. Memang ada barang pun takkan jantung. Sebab saya selalu buat, kalau tengok story saya selalu angkat macam tu je. And the last one adalah butterfly. Butterfly ni, ni kalau kita nak masak delicate apa, barang-barang fragile ke, ikan ke, boleh guna butterfly. Okay. Ataupun nak buat whipping cream. Whipping cream jadi gebu pun boleh guna butterfly je. Okay. Masuk je dalam tu sekali tak hancur. Oh, kita kena asing pula. Tak ada, tak perlu asing masuk dalam periuk. Masak dalam tu sahaja. Okay. Sebab tu saya cakap masak rendang, ayam semua dalam ni tak. Tak ada asing-asing. Okay, saya actually sebelum saya beli Thermomix, dalam masa 2 minggu sebelum tu saya beli satu set periuk Tefal, okey. Yang satu kotak tu yang macam-macam ada pen ada ni, sampai sekarang tak guna. Sebab memang tak guna. Memang tak guna periuk. Periuk saya dah macam dah nak bagi orang lah. Okay, sebab saya beli memang guna Thermomix je, okey. Jangan risau. Okey. Jadi kita tengok. Yang inilah semua. Korang akan dapat semua inilah. Okay. Oh, so yang ni adalah dia punya part lah. So, dia punya Thermomix. Okay, sudahlah. Mesti dah bosan lah nak tengok masak-masak.
Okay, kita tengok Ainun. Ainun, dia post night, doktor juga. Nak masak dumpling. Okay, kita tengok Ainun. Hi. Okay, Ainun, hi. So, hi, saya Ainun. So, I'll be doing dumpling today. So, I dah siapkan the dumpling wrappings beforehand. Dah buat semua siap-siap. Actually, ada resipi dekat dalam Thermomix tu. So, memang just, memang sangat mudah, sangat easy. Just ikut je dia punya resipi dekat Cookidoo. And I before this, I memang tak suka benda-benda macam ni. But once I, bila I dah beli Thermomix ni, is like, I have the access to all recipes. Kalau tak dulu, I kena tulis kat dalam buku and then baru I letak, baru I boleh masak. Okay, so I prepared the wrappers, the dumpling wrappings. So, I akan proceed by doing the fillings lah. So, hari ni I akan buat prawn fillings. Prawn fillings ni macam, I think senang lah kalau macam buat dumplings ni sebab I boleh letak protein, I boleh letak sayur dekat dalam tu. And I boleh sumbat je apa-apa. Kalau you all ada your kids kan, so you yang macam picky eater, you boleh letak je apa-apa kat dalam tu. So I have my prawns, so kita boleh letak eh. So letak prawns kat dalam dekat dalam measuring cup. Okay. And then boleh letak, hari ni ada mushroom, saya letak mushroom sikit and daun bawang sikit, satu biji bawang besar, halia, and okay. Aina, Aina, tak nampak lah awak punya Thermomix. Oh, ya ke? Oh, tak blur. Oh, okay. Right. Okay, dia nampak eh Thermomix eh. Okay, right. Okay, so I dah letak prawn, I letak barang-barang kat dalam. So, and then kita chop dulu. Okay. Okay, and then turn to speed 6. And for about 5 minutes. Sorry, 5 seconds, sorry. Okay. Dah senang. Okay. So dia dah. Sekejap je. Dah hancur. Sekejap je for the fillings. So strip down. Guna strip down all the fillings to the to ke bawah. Okay. And then I dah mix. Siap-siap sesame oil. Kicap. And then garam. Campurkan je kat dalam ni. And letak black pepper sikit. Okay. And tutup balik. Right. So you can mix for about probably 10 seconds. Okay. And for the pusat. So bagi saya Thermomix ni sangat mudah sebab teknologi mempermudahkan kita. You can do, you can multitask and sambil you letak-letak semua, letak dalam Thermomix, you boleh buat benda lain. You boleh kemas-kemas, you boleh lap-lap and then you boleh teruskan masak. Okay? Right. So, keep the scrape off. Okay, feeling dah jadi. Okay. Keluarkan, masuk kat dalam mangkuk. Siapa suka makan dekat Chinese shop? I suka makan dekat Chinese shop. And selalunya kalau I dapat dumpling tu, I rasa macam tak puas hati, tak cukup. Sebab kalau I suka the chewiness of it and then you boleh makan dengan mi, you boleh makan dengan sahaja. And you boleh, and it's so versatile, you boleh campur macam-macam dekat dalam tu. Okay, right. So, kita dah ada kita punya wrappings ni. Okay,
right? So put it on your palm, okay? Ambil air sikit, letak dekat tepi-tepi ni, tepi-tepi wrappings ni, kan? Sebab kita nak lembutkan dia. Okay? And then ambil sudu kecil. Okay? Jangan banyak sangat sebab kalau banyak sangat nanti dia overflow. So, letak kat tengah-tengah. Like so, nampak tak? Okay? Kalau you all nak letak banyak sikit pun, ikutlah. Tapi nanti kan jadi macam bocor pula nanti dumping tu. Okay? So, you letak macam ni. Letak air kat tepi-tepi ni. Okay? And then kita temukan dekat tengah-tengah. Right. Okay. Okay. And then lepas tu boleh lipat. Siapa pernah buat kali lipat, terror lah kot buat benda ni. Cik. Cik. Okay. Kalau rasa macam dia tak melekat sangat, ambil air lagi. Picit balik. Okay. Picit lagi. Okay. And then picit lagi. Kat tepi, sebelah tepi pula. Right, and dekat paling tepi. Yeah, ready. Okay, right. So kalau let's say sometimes you nak cepat, I jumpa this one device, dumpling maker, RM2 je dekat kedai bakery. So you can just letak dekat tengah tu, and then letak dumpling, letak isi dumpling tu dekat tengah-tengah ni, and then kepit. So dapatlah your dumpling. So this one mixture of all with all of the prawns, you can actually make up to 16 dumplings. So you boleh simpan, you can boleh frozen pada hari-hari yang hujan, yang sejuk-sejuk, you boleh keluarkan and you make a hot soup, you boleh campurkan dengan dumplings tu and you steam, boleh makan dengan ni. Okay, right. And after dah siap semua, okay, I akan buat soup dekat bawah. And then I akan ambil my varoma set. I letak dumpling dekat tengah-tengah and ni dekat atas so that we can have a bowl of dumpling ni. Okay? Alright. Back to Ella. Back to Ella. Okay, thank you Ainun. Nanti bolehlah saya pun nak try buat dumpling. Cuma saya risau kalau nak buat dumpling tu kena ketip kan? Kena ketik. So risaulah kalau terbuka ke apa, tapi sebab I know ada tulis, ada cakap ada dumpling maker. Boleh guna dumpling maker, macam senang je. Memang jadi. Ya. Jadi, I ada a few yang I dah buat yang memang I dah simpan, dah frozenkan sebab anak I suka. So bila I frozenkan tu and I just steamkan sekejap je, so dia boleh makan untuk snack. Or you nak makan for main meal pun, you campurlah dengan mie. So senang. And kalau reti buat curry pot, Ella boleh lah kot. Boleh. Kalau boleh ke apa ni, yang dekat tepi-tepi tu, boleh je. Tak ada masalah. Okay, thank you. Okay, tersambung dekat saya pula. Okay. Thank you Ainun. Nanti kita akan back pada Ainun. So lepas kita dah tengok promo lah. Thermomix ni semua dah tahu harga RM6,988. Wish mahalnya. Tapi dengan actually dia lepas dapat thermomix tu, kau akan rasa dia sangat-sangat berbaloi. Sebab dia kita bukan hanya beli thermomix tu, tapi kita beli masa, kita beli buat saya masa untuk bersama keluarga. Sebab bagi saya tu sangat-sangat penting. Saya doktor. So saya kalau dulu memang banyak masa dekat dapur, try and error, dah lah tak jadi, sedih, lepas tu merajuk pula lah kalau dah sedih kan. Sebab kita dah letih. Tapi dengan thermomix ni masa pun banyak dengan family dekat depan sebab boleh tinggal je. And then entahlah, setakat ni confirm jadilah, alhamdulillah saya masak. So kita bukannya beli thermomix je, kita beli, untuk saya beli masa. And then untuk sekarang ni saya nak jaga kesihatan sebab saya try to conquest lah sekarang ni, baru kahwin kan. Okay, so nak kena jaga kesihatan juga, nak kena pastikan makanan yang saya makan tu zat dia tak hancur, tak hilang lagi. Okay, sebab kalau kita masak tu biasanya guna api yang tinggi semua zat boleh hilang.
Okay, so jangan risau. Kita ada financing. Installment je RM9 je satu hari. Fikir RM9 satu hari macam-macam boleh buat. Tak banyak pun kita boleh buat. Tapi dengan Thermomix ni, dengan hak bayar RM9 satu hari, kita boleh dapat macam-macam. Bukan saja makanan, tapi kita dapat moments. Okay? So especially dengan majlis macam hari raya, Chinese New Year semua. Takkanlah nak duduk dapur je kan, nak juga pergi kat luar dengar-dengar gosip yang terbaru semua dengan family. Kalau tak, korang kena masak dekat luar, dekat depan orang tengah berborak, tengah happy-happy, stress juga rasa kan. Okay, so korang boleh dapat dengan full payment RM9,988. Actually dah, company dah absorb lah RM200. Okay, harga sebenarnya lah RM7,188. Tapi kita bagi voucher RM200, jadilah harga RM9,988. Ataupun korang boleh bayar dengan full payment kad kredit, full installment bayar kad kredit. Tapi kad kreditnya adalah CIMB Bank, Hong Leong, Maybank and Public Bank. Okay, Sevendah 291, 2% selama 24 bulan. Okay, ataupun korang boleh bayar di full deposit dengan RM2,988. Deposit ni boleh bayar guna kad kredit ataupun debit card, and then baki pun boleh guna debit ataupun kad kredit. Pandai-pandailah korang nak change mana, boleh tukar-tukar, boleh nak satu kad kredit, satu kad debit, ikutlah. Okay. Jumlah ansuran ni paling banyak sekali 18 bulan. Ansuran dia 2-2-2-3%. Yang ni semua bank boleh, semua bank tempatan boleh. So actually sangat-sangat berbaloi. Okay. Kalau siapa-siapa yang doktor tu ada claim COVID kan, pun boleh guna. Boleh guna setahun juga, sebab saya tak rasa dah COVID ni akan tamat lagi tahun ni. So boleh guna juga macam saya. Saya pun dah habis bayar dah. Claim COVID still masuk. Okay, so One Thermomix ni boleh buat semua. Perasan tak? Dia tulis 24 function, cooking function and counting. Sebab tiap kali kita masak, ada update yang ada function baru, software akan update 24, 25, 26. Okay. So apa yang best, kita tak perlulah wait scale. Kita boleh chop, blend, mix, cook, mix, semua boleh. Boleh steam, rice cooker, kita egg boiler, sous vide and fermentation, high temperature, semua pun boleh. So sekarang ni untuk husband lah. Setiap kali saya baru tengok kitchen gadget, saya tengok je, saya macam wow, macam sebut je wow. Tapi tak adalah rasa nak beli, tapi husband pun cakap Thermomix kan dah ada. Okay, saya tengok saya tengok Thermomix kan ada. Saya tahulah saya advisor Thermomix, kot saya tak beli ya. Tapi actually jimat lah guna Thermomix. Korang bayar sekali je eh. Lepas tu nanti bila wife korang tengok nak ni ke Thermomix kan ada, sebab dah boleh buat semua. Okay? iPhone lagi mahal. Ya, dia pun baru beli iPhone. Tapi husband sangat sukalah Thermomix ni. Dia macam plan untuk bagi dia punya ni Thermomix juga. Sebab dia cakap wife, bos dia tengah pregnant. So dia cakap nanti dia nak beli Thermomix lah. Sebab nanti mudahlah. Kat tak adalah wife dia cranky. Kot wife bos dia cranky, nanti kena kat dia juga. Macam tu. Okay. So yang Thermomix perfect kitchen system for any lifestyle lah. Dulu saya single, saya guna Thermomix. Sekarang saya baru kahwin, saya guna Thermomix. Tengok, alamak, rumah pun tak ada dapur, tapi just ada Thermomix. Ini ada satu, ada entah, ada orang bagilah cooking stove, bukan stove pun, electric cooker tu. Sekarang ni insyaAllah nanti kalau ada anak, bolehlah main masak-masak dengan anak-anak bila dah tua nanti. Boleh stay masak dengan Thermomix. Sebab apa? Yalah, bila dah tua, untuk safety, semua boleh masak actually dengan Thermomix, semua sesuai. Okay? Okay, so yang ni fast and fresh everyday, boleh masak macam-macam.
sebab mudah. Okay, letak semua barang dalam tu je. Okay, sekarang ni. And then ada Cookidoo. Cookidoo ni dah banyak ber-780,000 resepi dah. Ber-78,000 resepi dah sekarang ni. Dia selalu update. Okay, macam-macam resepi. And then, paling best bulan ni adalah kalau korang tengok lah. Semua bulan lepas 360, semua dalam around 300 lah dia punya free host gift ni. Tapi bulan ni kita akan dapat thermal server, dapat apa tu cookbook, and then Cookidoo voucher. Cookidoo voucher ni dia sampai next year, sampai 18 bulan, up to 18 bulan. Okay, macam kawan saya, dia beli awal tau. Dia beli awal, so dia dapat Cookidoo punya voucher ni. Saya tak dapat, tapi disebabkan saya jadi advisor, jadi boleh menanglah insentif untuk dapat Cookidoo voucher ni untuk sampai next year. Okay, tapi kalau korang jadi customer sekarang, korang akan dapat sampai next year and then tambah lagi 6 bulan. Best kan? Ni sangat-sangat best lah. Sebab bila saya tanya kawan saya, nanti update lah semua, bayar tak lagi ada Cookidoo semua, dia cakap tak apa sampai next year. Wow, jealous sangat. Okay, okay, so yang ni Diana akan masak mockfin soup. Apa ni, saya tak pernah makan. So dengan Tomomis ni, korang jangan risau, macam-macam recipe korang boleh try. Diana, mana Diana? Hai, assalamualaikum. Boleh dengar okey tak? Okey. Dengar tak? Dengar tak Ila? Dengar. Okey, thank you Ila. Okey, hari ni kita akan masak mockfin soup. Ini memang famous lah kalau dengan Chinese punya cooking. Tapi dia orang biasa pakai shark fin tu. Tapi sebab kita tak pakai shark fin lah, tak elok untuk alam sekitar lah tiba. Okay, so saya jumpa resepi dalam Chinese New Year e-cookbook. Kalau korang beli Thermomix sekarang, akan dapat e-cookbook Chinese New Year punya free je. So dalam tu ada resepi ada resepi mock fin soup ni. So sebabkan resepi tu dekat luar kan, sebab dia dalam booklet dekat yang Chinese New Year e-book tu je. Dengan Cookidoo yang updated version ni, kita boleh masukkan resepi yang daripada resepi luar tu, kita boleh masukkan dalam Cookidoo kita. Kita just salin-salin balik, masukkan guna phone je atau guna laptop, then dia sync dengan kita punya Thermomix. So dah boleh jadi macam Cookidoo biasa tu. Okay. So bila kita buat pun boleh tekan next macam tu je. Dia jadi guided cooking juga. Okay, so tadi sementara Ella cakap-cakap dengan Ainun buat dumpling tadi, saya dah rebus air dengan chicken stock. Okay, so sekarang next step dia, kita akan masukkan chicken fillet. Ini ayam tu kita potong panjang-panjang macam tu, dengan ada scallop juga. So masukkan je semua. Alright, masukkan ayam, masukkan scallop. Okay. Lepas tu masukkan cendawan. Ini cendawan shiitake. Masukkan cendawan shiitake. And then masukkan ni apa eh? black fungus, cendawan hitam. Okay, lepas tu kita boleh masak dia lagi 5 minit. Macam tu je. Pusing. Kalau yang bestnya pasal Cookidoo ni, dia dah ada dia preset siap-siap tau. So boleh kita, kalau yang macam untuk yang tak pandai sangat masak, memang Cookidoo ni memang membantu sangat-sangat.
kita just follow je apa instruction dia. Then kita dia punya setting semua dia dah setkan siap-siap. Dia punya temperature berapa, dia punya speed berapa, speed tu kena reverse ke, kena pakai blade yang belah tajam ke, kena pakai blade yang tumpul ke, semua dia dah setkan siap-siap. So Cookidoo ni memang sangat membantulah. Lagi lepas tu macam Ella cakap tadi, dia ada banyak berpuluh-puluh ribu resepi. Sekarang 70 ribu atau 80 ribu. Dia serata dunia tau. Bukan resepi Malaysia je, bukan resepi Asia je. So kita boleh try macam-macam. Ada customer saya ada buat dessert yang dari negara mana, tak nak sebut nama pun tak pandai nak sebut nama makanan tu. Tapi boleh buat sebab dia guided cooking memang step by step. Dia auto lulus lah, takkan gagal. Okay, so sementara tu dia masak ni, ceritalah apa ni, Thermomix ni banyak lah untuk macam yang tak pandai masak jadi pandai masak, untuk yang dah pandai masak jadi power sangat masak. Lagipun anak-anak saya pun suka masak dengan ni. Selain daripada kita dapat kita dapat makan homemade cooking, kita dapat spend time dengan anak-anak boleh join masak. Kalau dulu macam takut kan nak budak-budak join masak kat dapur, takut mengecik ke apa benda. Sekarang tengok, ni masak ni boleh duduk dekat-dekat. So dia punya body ni memang tak panas lah, cuma bowl dia akan panas, tapi itu pun ada indikator kat sini. Kalau warna merah maksud dia bowl ni panas, kalau hijau maksud dia tak panas lah, kita boleh pegang-pegang, tak ada masalah. Macam anak saya umur 3 tahun, dia buat lemonade sendiri, lepas tu dia buat lollipop, dia buat ice cream. So seronok lah untuk bonding time dengan anak-anak kan. So benda tu kalau sebelum Thermomix memang susah nak dapat lah, sebab sebab dia satu mesin yang boleh buat semua benda. So benda yang kita macam memanglah boleh buat kalau macam ice cream ke apa, memang boleh buat sendiri tanpa Thermomix. Tapi dulu sebelum ada Thermomix, rasa macam malas lah nak buat macam tu kan. Sebab sekarang ni bila benda ni dah ada, kita akan hari-hari setiap masa akan fikir apa lagi nak buat. Dia boleh baking juga, boleh buat air, boleh buat ice cream, dia boleh buat yogurt, semua boleh. So memang berbaloi lah. Tak ada orang kata beli-beli tak gunalah. Takkan. Jangan risau. Cari advisor yang betul dan dalam team yang aktif. InsyaAllah, sebab kita orang punya kita orang punya team punya support group pun memang aktif. Hari-hari orang share apa masak apa, tips-tips macam mana nak bagi lagi sedap ke, nak bagi confirm jadi. Lepas tu memang membaloi lah. Okay. Dan yang Cookidoo tu juga, selain daripada dia step by step guided cooking tu, dia ada juga nutrition facts. So kalau macam ni kan, sekarang dia tengah masak, boleh je nak search resepi lain apa benda semua sementara tu. Betul husband. Apa tu? Boleh suruh husband masak juga. Okay. Macam ni kan. So kita boleh go through dia punya function-function yang lain sementara tengah masak. Dan sementara tengah masak pun boleh imbang juga. Kalau macam baking kan, saya dulu jaranglah baking. Bukan jarang, memang tak pernah. Macam sekali ke dua kali je macam tu. Tapi memang banyak sangat barang-barang nak dibasuh. So kalau macam nak tunggu ada mood tu, memang ni lah. Sebab kita keperlukan penimbang lagi, keperlukan pemukul lagi. Tapi kalau dengan Thermomix, semua dah ada dalam tu. Lepas tu macam kita tak reti. Kadang-kadang kalau buat roti ke apa, kita macam tak reti nak uli-uli dia kan. Tapi kalau dengan Thermomix ni, dia yang tolong ulikan kita. So kita pun serah je lah kat dia. Tapi memang bila keluar, memang bila bakar roti tu memang fluffy lah. Dia fluffy, lembut. Lepas tu macam mana tau, dia punya ada rongga-rongga lah apalah. Saya pun macam tak pandai sangat bab term-term baking ni kan. Tapi memang tu lah, macam orang-orang yang tak pernah buat, boleh buat
sebab Cookidoo ni dia punya guided cooking tu memang the best lah. Okay. Alright, so kita punya ayam tu pun dah masak. Pergi next step dia. Okay. Alright. Next step, kita masukkan glass noodle, suun. Tengok ni, masak boleh sampai duduk lah. Aduh, tak pernah terfikir, malah masak-masak sampai duduk pun boleh masak. Lepas tu, masukkan kicap cair. Berapa tu? 20 gram kicap cair. Ah, tengok eh. Dia ada penimbang siap-siap. Nampak tak? Tak nampak sangat. Okay. So, kicap cair masukkan 20 gram. Kita timbang-timbang kat situ. Alright. 20. Kalau macam untuk orang yang power masak, bolehlah dia. Dia pandai agak-agak kan? Okay. Lepas tu, sekarang masukkan kicap pekat pula. Kita boleh penimbang tu, kita kosongkan balik. And then, timbangkan dia 10. Kalau yang dah pro, dia campak-campak je, tak payah timbang-timbang. Tapi kalau yang macam nubis-nubis macam saya ni, kita timbang lah, ikut je dia. Okay. Oh, sorry. Masukkan air tepung jagung. So, kicap tadi. So, ni masukkan air tepung jagung. Oh, by the way, I tahu tak, saya tak pernah masak sebenarnya yang ni, resepi ni. Resepi ni, baru first time masak, terus live. Nampak tak? Dia yakin sangat tu. So kita masak lagi 2 minit. Temperature 100. Reverse spoon. Tak pernah masak ni. Tak pernah buat resepi ni. Tapi berani buat dengan Thermomix. Banyak kali dah saya buat live resepi yang saya first time nak try. Sebab bila orang ajak live buat demo live, saya pun aku macam, oh nak masak apa eh? Cari-cari idea, cari resepi. So macam, oh ni macam tak pernah buat, oh ni tak pernah buat. Kita buat je lah live. kalau masak sendiri, takut eh. Takut tak jadi. Okay. So kita ada 1 minit lagi. Ada apa-apa nak tanya ke? Boleh tanya. Apa lagi eh? So saya macam-macam dah saya buat. Saya dapat ni tahun lepas. Tak sampai setahun lagi pakai. Kenapa? sedari. Nak nyanyi ke? Beli bulan 7 macam tu. Okay. Beli as customer macam biasa je. Lepas tu, bila pakai tu seronok. Bila pakai, rasa seronok. Lepas tu macam, senang sangat. Lepas tu bila kita puas hati dengan the product, kita rasa macam, boleh ni kalau jadi advisor macam tu kan. Sebab kita yakin, kita guna the product and then kita yakin. Lepas tu, kita nak promote pun tak segan silu lah. Tak was-was langsung nak promote. Sebab kita tahu memang dia bagus, memang dia function teruk. So bila kita hari-hari masak-masak tu, just share je, tunjuk dengan kawan-kawan, share dekat FB, ke IG. Lepas tu ramai yang macam, betul ke best? Bila, oh, betul. Sebab tu aku jadi advisor lah. Cakap macam jawab macam tu dengan dia orang. Tengok baby. Dah siap. Buka measuring cup. Okay. Okay. Lepas tu, kita buka measuring cup. Ini saya tulis sendiri dalam ni. Resepi. Lepas tu tak faham bahasa sendiri. Boleh tak macam tu? Okay. Faham dah. Okay. Pusing lagi 2 minit. Buka measuring cup. Apa lah? Pun tak faham. Lepas tu, ini ada telur. 2 biji telur yang kita dah pukul sikit-sikit je. Lightly beaten dia cakap. Okay, so kita masukkan ikut atas ni. Right.
Itu je. Ini final step dalam ni. So, penat tak masak? Busuk tak baju? Wangi. Berdiri pun tak payah. So, saya dah masukkan ni. Nanti final step nanti kita round table nanti, okay? Back to Ella. Ella mute ke? Tak dengar. Okay. Okay, thank you. Tak tahu pun ingat ke dah pernah buat? Pernah makan ke? Pernah tak, makan pun tak pernah. Tak pernah. Berani ya buat. Sebab confirm jadi. So, berani buat lunch. Okay, back to me. Okay. So yang ni saya baru buat sebab husband dia suka makan famous. Okay, so saya buat. Dia cakap best, sedap. Cuma dia crunchy. Okay, jadi sebut-sebut tu macam dia punya crunch tu jatuh. Jadi, okay, saya cakap nanti okay, lepas buat famous, dia belikan saya Subway. Sebab dia suruh imitate Subway punya pula. Sebab Subway kan dia tak crunchy sangat kan. Jadi suruh imitate. Sekarang ni pandai, dah pandai order lah. Okay. Jadi, tapi saya happy lah dapat masak untuk husband. Yalah, sebab dia request masak. Takkan kan? Okay, kita share screen. Okay. Yalah, isi misali. Of course. Of course. Lepas tu. Okay. So, ni kalau termomis ni memang boleh yang paling saya suka sebab buat roti lah. Nak buat mantu ke, nak buat mantau ke, nak buat roti. Memang first-first tu saya memang terus buat roti. Saya punya first masakan untuk Hasmi saya hari tu pun saya bagi roti juga. Lepas sekarang saya kita orang makan roti yang kita orang buat. Saya buat sendirilah. Tak beli dah lah roti lain. Sebab lagi sedap, lagi semua. Tak tahulah kenapa. Rasa puas lagi lah. And then okay, boleh buat pasta, boleh buat macam-macam. And then yang ni saya punya makcik. Makcik saya memang dia suka buat berbola. Okay, memang daripada dulu. Tapi dia, lepas dia buat guna Thermomix ni, dia puji. Dia mesej saya. Biasa dia tak mesej tau. Dia just guna Thermomix senyap. Lepas tu tiba-tiba dia mesej. Dia cakap dia happy gila ke. Dia punya berbola ikan tu jadi. Dia cakap dia tak leceh and then jadi bouncy lagi. So saya tak tahu. Tak tahu sebab saya tak rasa macam masa-masa tu. Tapi saya bila dapat feedback macam tu, saya happy. Okay, happy gila. Okay, tapi apa yang penting lepas buat-buat benda-benda ni, sebab kita tahu lepas kita buat roti, kita buat dough apa, dia punya mixer tu dah akan melekit apa dengan Thermomix ni. Dia sebab dia ada pre-clean function. So, kita letak air, letak sabun and then relax. Lepas tu tiba-tiba dah bersih dah. Tak perlulah kita nak gahar, gonyuh ataupun rendang. Okay? Betul, tengok roti lah. Terus nak beli Thermomix. Buatlah roti. Tapi macam sedap gila. Okay? Memang lepas ni tak belilah roti lain. Okay, yang ni new price RM2.80. Sekarang ni memang 2 minit je. Ataupun 5 minit. Tak ada. Jadi memang dah boleh dapatkan roti yang macam Gardenia tu. Sangat best. Okay, lembut. Lepas satu lagi saya suka potong dia besar-besar sikit. Sebab nak letak telur atas tu. Macam roti titap. Best kan? Tak adalah perlu beli roti asin nak buat. Nak buat roti titap, roti asin. Nak buat makan dengan jam, roti asin. Boleh buat sendiri je. Kita boleh potong ikut suka. Okay, yang ni homemade sorbet and ice cream. So, yang ni pun antara. Yang ni ice cream saya antara makanan lah yang saya bawa ke rumah mak mertua. Macam tu. Lepas isi misali, menantu misali buat ice cream. Ice cream min dah habis dah sekali makan. Budak-budak sangat suka, okay? So, saya memang tak malu lah bawa masakan sebab semua. Sebelum kahwin pun dah ada beli, family dia pun dah ada beli Thermomix dengan saya. Diorang dah ada dua, dalam keluarga tu ada dua Thermomix. Okay? Low temperature healthy cookie, yang ni yang saya cakap. So bila low temperature healthy cookie ni, dia punya zat makanan tu takkan hilang. Okay, tak adalah korang actually makan hampas je. Okay? Jadi korang makan
dia punya zat sekali. So sebab saya tahu sekarang ni saya pun dah berusia lah. And then baru kahwin, of course lah saya kena jaga kesihatan. And then saya punya hormon-hormon tu pun kena jaga. Salah satunya macam mana kita nak jaga melalui masakan healthy cooking. And then yang ni high temperature and caramelization. Yang ni memang auto set lah sebab dia high temperature ni untuk safety. Thermomix ni dia nak masak, dia kita boleh buat. Okay, nak buat daging bakar, nak buat daging, nak buat apa tu lollipop. Tapi dia pentingkan juga safety. Sebab tu dia boleh auto set sahaja. Okay? Nak masak-masak tapi tak naklah sampai dia punya apa tu terbakar sini sana kan. Melecur ke apa. Jadi kita boleh masak sambil jaga safety. Okay? Okay, yang ni perfect temperature control. Okay, suhu 37. Nak melting coklat tak ada, tak perlulah kita melting coklat. Beli coklat mahal-mahal. Macam 70%, 82%. Lepas tu kita melting dekat dulu ni kena double boil, microwave ke jadi rosak benda tu. Tapi dengan coklat ni, melting coklat dengan thermomix je letak coklat, set 50. Siap, mudah sangat. Okay, nak buat apa lagi? Sos, tea, kaya spray, banyak. Okay, sebab kita tahu semua temperature, kalau siapa yang buat kopi atau tea tu, yang belajar memang tahu temperature kena perfect baru jadi tea tu, teh tu jadi sedap, kopi tu bau aroma dia naik. Okay, yang tu yang maksudkannya. Okay, ni texture nak buat pumpkin, dia sangat-sangat smooth, texture dia sangat smooth. Okay, tiap kali kalau saya buat review makanan ke apa, dekat IG tu memang saya tengok texture dia. Texture dia smooth, tetap sangat lembut betul-betul. Okey. Kawan saya dia baru dia dia ada beli blender yang memang untuk perfect texture. Harga dia RM780, dia kata ada mahal lagi just untuk dapatkan perfect texture ni. Tapi dengan Thermomix ni tak perlulah bayar RM700 just untuk blender. Beli Thermomix akan dapat perfect texture, perfect temperature juga. Okay, Ainun. Yep. Boleh tunjuk. Okay. Okay, so sambil-sambil tadi I dah buat siap-siap dumpling. Dah ada dalam 15 dumpling I dah buat. Okay. Right. So next I dah prepare kejap tadi soup untuk kita makan buat dengan mie, makan dengan mie lah. Okay. So I dah dah buat siap-siap, I dah letak ayam, halia, bawang putih, bawang and also some seasoning so that kita bukan makan dengan dumpling je, kita boleh makan dengan mie. Tapi sekarang I nak tambah juga sebab I rasa macam kita kena kata nak healthy sikit kan. So tambah sayur sikit. Kat dalam ni dah ada sup ayam. Kat dalam ni dah ada sup ayam. Okay. And tambah sayur. Okay. Then lepas tu I make my varoma set. I dah letak ni dekat atas ni untuk steamkan together dengan sambil kita masak dengan sup ayam tu so that kita boleh buat multi layer cooking. Kan jimat masa kan. Sebab kita semua busy. All of us, either housewife ke or kita working mothers ke, kita semua ada hal kita masing-masing and kita nak masa dengan family. Macam Ella kata tadi lah, time is very precious. Time is the one yang very expensive. Kita hilang masa tu, kita tak boleh dapat masa tu balik. So with the Thermomix, I dapat spare some time after work before I kena buat presentation, thesis apa semua. I boleh settlekan the food for my family. So talking about throwing apa ni, one spoon to two birds lah. Alright. So I dah letak ni kat sini. And then I dah letak siap-siap apa ni, baking paper. So just line up kan. Oh, tak nampak. Senang sangat I rasa bila dengan Thermomix ni tau.
sebab I usually I like to multitask. I nak kena buat macam-macam kan. Tapi kalau masak, and I suka masak. So bila nak masak dengan dapur tu, kadang-kadang terhangit lah pula. Terbakar lah. So macam dengan Thermomix, benda-benda ni dapat dielakkan lah. Okay, so I dah line up kan my dumpling dekat bawah ni. So atas ni, ni, right? So letak atas ni. And then, so kita tutup. Line up kan. And tutup. See, kita dah siap. One meal, full meal. Dan nanti ada, dah ada dumpling yang ada protein dekat dalam tu. And then you ada carbs, dah ada mie, dah ada sayur. So your family dapat nutritious meal at the same time. And you get to jimat masa, tak penat, tak busuk. And you boleh buat macam-macam benda dengan your kids. Okay. So and then you set time to about 15 minutes or 20 minutes depending on berapa banyak benda you letak kat dalam sup ayam tu. And turn to 120 and then just reverse spoonkan lah. Jangan blend ni. Nanti kan jadi ayam kat dalam tu nanti jadi sup ayam blended tak kan? Right. Okay. So kita steamkan. Kalau nak tambah masa pun boleh. So one thing that I like about Thermomix is multi-layer cooking ni jimat masa. So kalau katakanlah I nak buat tom yum and at the same time atas tu I nak kukus ikan and then I nak sayur or I nak steam yap veggie ulam tu kan. So I do depan aku nak kena kacau, nak kena make sure tak overflow, tak terlebih masak. Dengan Thermomix you dapat controlkan the temperature as well as the time. And kalau kita, sebab for me as a doctor, I at the same time I sambung belajar, I buat masters and I have my own calls. And I ada my daughter school and my everyone. So I rasa senang lah. And you have an access to the cookie do yang macam online library where you get to cook multiple type of food. Not just Malaysian food, Asian food. You dapat Western, you boleh dapat masak Indian food, Chinese food. Tak apa lagi, I tengok ada Russian lah, apalah semua kat dalam tu kan. Tinggal just nak, kalau yang macam non-Malaysian and non-Asian tu, you just tinggal nak, translate kan je. And for sure akan jadi. Just malam, I tak suka baking. I memang, my forte is, I just memang, macam mana, I memang masak campak-campak. Kalau masak let's say kari ikan ke apa kan memang campak je. I don't have my I tak ada nak sukat-sukat. So dengan Thermomix ni, although I tak boleh nak buat macam tu, tapi it gets to cook perfectly. And baking, you know, you have to measure betul-betul kan. Temperature must be right, sugar kena betul, tepung tak boleh lebih, macam ni macam tu. So dengan ada guidance from Cookie Doo and also with Dynamix, I get to access the Telegram group tu, banyak tips. Oh, boleh buat bread macam tu, bread macam ni. And my mom loves bread. Semalam buat cinnamon roll tu, dia memang happy lah, memang suka. Memang that is the best, I think the best meal that I've made sebab baking is not my thing, okay? So I suka lah masak buat apa ni, bread tu. And not just cooking. I buat dengan my daughter, I buat slimes, I buat plastic Play-Doh. And it's something yang, it's a gadget that you don't have to, kenapa? Sorry. So, see?
dengan you have thermomix, you tak payah nak risau ada makanan terpecik ke, and anak you nak datang, you don't have to be worried of that. So back to tadi, okay, back to tadi, you can do a lot of things with thermomix. You I tak tahu nak. Sorry, the reality of life having kids at home and you're cooking, so you have to juggle both. So I can say macam mana I like thermomix lah. I memang suka the functions. I tak payah nak beli gadgets lagi. Okay, thank you Aino. Mana ni? Anak tengok. Hi. Say hi. Hi, cuma mama masak. Okay. Tengok anak duduk kat tepi pun tak adalah kita risau cakap tepi-tepi panas. Tepi-tepi. Okay, tak adalah kita buat macam tu kat anak kan. Okay. Sedia tau kau buat macam tu. Okay. Okay. So kalau pasal multi layer cooking tu, yang tu saya the best lah antara. Sebab balik masak penat-penat tengok boleh buat dumpling untuk anak family. Okay, Ainun dia cakap dia jonah gila. Okay, kalau doktor ni kalau jonah tu maksud dia memang busy-busy gila. Dia post night. Okay, post night maksud dia kerja satu hari satu malam tu baru balik pagi ni terus boleh masak. Okay. Sebab okay, lepas masak dia boleh rest lah. Tapi sebab dia ada cooking show, dia kena tunggu kat depan tu. Okay, lepas ni boleh duduk, boleh makan, boleh rest. Okay, dia ni masak. Okay, untuk multi layer cooking kat atas ni, di sini ada macam-macam lah. So biasa saya suka buat apa tu, nasi ayam. Okay, ini sup nasi ayam, ni nasi ayam, ni nasi ayam, yang ni ayam, and then after bakar, after tu kita boleh bake. Untuk bakar ke apa, sangat mudah. Okay, sebab tu boleh buat multi layer cooking. Penat-penat malam-malam pun saya stay buat. Tak tahu nak masak apa, macam dah lambat ni buat nasi ayam. Okay, resepi yang paling mudah adalah nasi ayam sekarang ni. Okay, kalau dulu, ya Allah, malas gila nak buat nasi ayam. Okay, jadi okay, boleh buat Nun. Yang ni lah, four layer. Kat atas tu kita boleh daging apa-apa saja, ikutlah korang nak buat apa saja, nak steam apa. Saya steam apa tu, telur pun best sebab dia akan jadi rasa smooth tak. Okay, dia tak akan rasa macam sakit tekak tu, macam rasa lain lah. Tapi kalau steam dengan steam telur ni best. Okay, boleh buat macam-macam. Okay, sebab sekaligus senang. Okay, ni untuk sekolah baby food semua. And then nourishing and flavor food. So bila kita masak ni ada slow cooking up to 8 hours lah. Dia lagi bila masak lama-lama, orang cakap kalau masak sambal lama ataupun masak lagi ayam lama semua, soup broth tu lagi sedap, lagi rasa. Dengan thermomix pun boleh. Okay. Apa yang best bila kita slow cook dengan thermomix, kita tak payah jaga api, tak payah jaga air. Letak aja kat situ. Memang jadi, tak adalah rasa kering ke apa. Okay. Dulu. Dulu bila teringat pasal hangus, saya pernah berbus telur je pun. Berbus telur boleh hangus. Okay. Sebab bila Aiman cakap dia suka multitask. Saya pun suka multitask. Okay. Saya doktor tapi kerja saya bukan setakat dekat hospital saja. Lepas dari waktu kerja pun saya still kena buat kerja sebab saya ada banyak aktiviti luar. So nak masak sebab saya suka masak tapi tak pandai sangat. Jadi nak cepat masaklah rebus telur. Rebus telur boleh hangus. Okay. Selalu dulu kalau bawa masakan dekat hospital tu, saya suka bawa masak juga. Tapi mesti ada hangus lah, apalah. Memang selalunya masaklah hangus. Okay? Jadi dengan thermomix tak hangus. Okay? Siap boleh hari tu saya baru buat rendang. Okay? Rendang pun dah macam daily basis. Dah boleh buat hari-hari rendang dengan kunyit, nasi kunyit. Okay. Nasi kunyit and then rendang kat bawah. Mudah, simple, hari Jumaat pergi bawa dekat. Dia ingatkan saya bawa buat kuluk apa entah. Tapi best lah sebab semua dah licin. Tiap kali saya bawa
masakan saya dekat hospital, dia orang semua berebut. And then dia orang kalau masak si saya masak banyak. 1 kilo nasi buluk okey saya masak tu dah habis, dia cakap sikit sangat. Aduh. Okay, kalau buat roti tu ni memang dia orang kena memang kena cut half sebab semua nak rasa sebab sedap. Okay. Okay, so after this ni Dr. Shiro pun Jonas semalam eh. Ni on call juga. Dengar. Dengar? Now dengar? Dengar. Dengar. Okay, alright. So hi, saya Shahira. Tak tahu nak introduce as Shiro ke Shahira pula, panggil Shiro boleh, Shahira pun boleh, mana-mana. Okay, so hari ni kita nak masak yi mi kung fu. Tapi selalunya saya makan kuih kung fu. Tapi saya malas nak duduk ke dapur. Sebab tu termomis pun kat dapur sebenarnya. Tapi sebab saya malas nak berdiri, I nak duduk. So kita masak dekat table dekat dining hall. Okay. So hari kita nak masak apa? Memandangkan hari ni kita tema kita Chinese New Year. So kita masak ala-ala Chinese punya style. So I choose Yimi Kung Fu sebab ni antara yang I selalu masak. Okay. And then senang. Nampak susah macam-macam benda nak masukkan. Tapi actually you masuk segala benda dalam ni. At one shot, you tinggal, bye-bye. Okay, macam tu. Okay, so now kita nak, sebelum I cakap susah nak berhenti. So, kita start with masuk garlic dulu. Ada nak tanya apa-apa tak? Hai Kak Elina. Okay, so kita start dengan garlic. Okay, kalau Chinese food, dia banyak garlic and halia. Okay, so kalau dalam resepi, usually dia akan masukkan like 5 ke 6 biji. Tapi sebab I suka garlic, okay, so yang masuk banyak macam ni, okay. So apa kita tuang semua, okay. Okay, now kita masukkan and then kita chop. Okay, so kita borak-borak while cooking, okay. So tak buang masa sangat. Okay, kalau chopping, dia termomix si while cooking, dia tak payah nak pasang plug, another chopper, another macam stove ke apa, tak payah, everything in one shot. Okay, so now tak payah lama-lama. Kalau chop kita just need for 3 seconds sahaja. Nampak tak my screen? 1, 2, 3. Okay, so and then the moment see, you boleh adjust sama ada you nak ada temperature, ada temperature. So kalau you nak chop sahaja, you don't need temperature. Okay, sebab temperature nak masak kan. So sekarang ni kita punya speed nampak ni, dia ada adjust untuk apa? I nervous sebenarnya. Okay, so ni kan, okay, dia ada function chop, ada function reverse. Okay, kalau chop means you nak chop or you nak blend. Kalau you nak reverse means you nak yang tak hancur lah basically kan. Okay, so kita nak chop. So and then you boleh adjust the speed from 0 to 9. Okay. Kalau you 9, you memang habis lunyai dia punya garlic. So you nak macam chunky-chunky. You know, kalau actually kan kalau Chinese food kan, kadang-kadang dia tak pecah, dia jampik, dia penyek kan, macam tu je garlic dia. Dengar tak main suara? Okay, dengar. Okay, so sekarang ni kita nak kasih dia big chunks. So kita tak perlu nak blend too much. 3 second cukup and then kita for 5, hold on lah. Speed 5, 3 second. Okay. Tunggu dia buka, okay? Nice one. Nak tengok tak? Yeah. Sebab selalu masak ikut depan kan, so kita nampak tak? Nampak big chunks macam ni. Sebab I nak memang nak kasi dia big chunks so dia tak terlampau lunyai, so that you makan you rasa the garlic lah. Tu Chinese food. Okay. So I ni nampak bersepah-sepah dekat dalam tu. Ni function dia punya ni spatula ni, you scrape down, okay? Alright.
ada tinggal garlic. Okay, tak apa. Kita masuk je. Alright. Okay, now kita masukkan minyak sebab kita dah chop and then kita nak tumis. Okay. Bahasa canggih dia kita panggil saute. Okay. So kita masukkan minyak. Okay, what's good thing about Thermomix? You boleh timbang ataupun you boleh agak berapa banyak minyak nak masuk. Tapi kalau macam I, I tak kisah minyak banyak mana. As long as they cover all the garlic. Okay. Okay. All right. Okay. So now kita start tumis. You know, in the same pot, you boleh start menumis. Lalunya I tumis for like 3 minutes. Okay. 3 minutes yang kita adjust until 3 minutes. All right. And then selalu tumis is 120 degree. Kalau atas api, is usually 180 in which ada possibility untuk hangus lah. So kalau masak pakai ni, you only 120 degree, I sejak I pakai tengok jarang my food hangus. Tak pernah hangus. Okay. Okay. So speed 0.5. Means you tak nak dia terlampau laju sampai hancur. Tapi dia cukup untuk menggaul macam tu lah. Okay. Alright. Kita nak borak apa sekarang? Nampak tak my eye bag? I think I close call tapi taklah nampak. Saya teruk sangat kan? Alright. Okay. So kita, actually I'm still new dengan Thermomix. Dengar tak my suara? Dengar kan? Ke dengar bunyi Thermomix record pada my suara? Dengar. Dengar tak Kak Ella? Ha? Nak dengar. Dengar, alright. Okay, so actually I baru beli this Thermomix like masa bulan 11. Actually baru je lagi. Tapi actually within that 2 months pun actually dah banyak benda I masak sebab memang benda ni memang sangat membantu. Alright, kejap eh. I suka buka sebab I suka bau garlic tengah masak. Okay, alright. Okay, masa, okay actually kan I dah tengok this Thermomix kan. Actually dah lama dah sebenarnya. Masa, actually I baru habis pantang bulan, I deliver in September. So sebelum tu masa I tengah pregnant, actually I dah tahu dah Thermomix. Lama dah tahu Thermomix. Cumanya waktu tu macam, so nak macam manalah blender ni boleh masak. Macam I tak ambil pot pun sebab I don't need dip. I tak perlukan lagi waktu tu. Okay, so waktu tu I just sekilas lalu orang bagi story, I swipe. Tapi sometimes kita, every people dia akan ada some problem in which dia one problem yang dia perlukan untuk macam I kan, I was a struggling first mom, new mom. So maksudnya baru ada baby, nak masak, I working sama. So waktu tu macam mana I nak solve the problem lah. Sebab I rasa I tak mampu nak masak and I nak kerja, nak jaga baby, nak breastfeed lagi. So I need some solution lah. Okay. So waktu tu masa early on, I was thinking ada maid actually. Tapi tengah COVID sekarang ni kan macam ada maid ni macam you ada some foreigner in the house. So I macam untuk ni, kalau anak you ramai, berderet, mungkin perlukan. Tapi I still have one baby. So I tak perlukan maid. So waktu tu sampai at one time, I rasa macam cakap kat my husband, boleh tak I nak Thermomix. Sebab kalau tidak, selalunya kalau I masak, dia akan jadi macam, sebab masak is very tiring for me. For example, macam I nak potong lagi, I nak chop, nak blend lagi, macam-macam kan. So waktu tu macam my husband akan tolong basuh pinggan, nenek. So bila I Thermomix, dia rehat, I pun rehat. Macam tu lah. Okay, kejap eh. Okay, lagi 4 second. Okay. This smells very good. Okay. Let me show you how does it look like. Dah akan nampak macam ni. Tu ada nampak seketul terlebih tu, biarkan. Right.
So I just nak the garlic tu macam cukup masak so you boleh makan. Kan kalau ada orang dia boleh makan garlic raw tau. Saya tak boleh. Nanti dia smell, akan rasa macam panjen dekat lidah. So kita masak dulu sikit so that dia sedap lah nak makan. Okay, now what's the thing about Yimian Kung Fu ni? You masak, you masukkan everything. Okay, macam I akan pakai ayam. Dan ni banyak lagi actually. So kita masukkan dulu semua. Nanti kita sambung murak kemudian. Kita masuk everything. Oh, lupa. I nak masukkan butterfly. Okay. Ni nama dia butterfly. So basically, actually you boleh je nak masak without butterfly sebenarnya. Tapi sebab I nak masak in a portion, sebab alalang dah masak. Sekarang ni I terus masak untuk lunch. So I nak masak dalam banyak juga. So nak kasi dia bergaul sampai ke full thickness macam ni, I masukkan ni. Kalau tidak, dia just masuk kat, boleh masak kat bawah je. So I masukkan yang ini. Hold on, hold on. Ha. Macam mana? I show you. Ha, nampak tak macam tu? Ha, okay. So nanti kalau you masuk ayam, masuk sayur, you just masukkan sebanyaklah ayam sini sikit, sini sikit, sayur sini sikit sebab ada half kan? Okay, then dia pusing, dia akan tolak everything macam tu. Okay. Yep, yep. Okay. Where's my ayam? Okay. Ada soalan tak? While cooking ni kita boleh borak-borak. Okay. Actually semalam taklah jonah sangat. Rezeki I lah kot tak jonah sangat semalam. Untuk those yang tak faham apa tu jonah, maksud dia patient yang you know tak berkesudahan. Ha, macam tu lah. Kita masuk everything. Masuk. Okay, now kita masuk carrot, kita masuk ada fish ball, kita masuk cauliflower. Actually, kalau what's good thing about Thermomix ni, you masak macam sama atas kuali, tapi you guna with the help of machine. Sebab actually kadang-kadang kan orang kata macam apa salah nak beli blender mahal-mahal ni masak. You know, sekarang ni kita are moving towards technology in which sekarang pun dah ada AI. You know, kalau kilang dah ada AI, orang nak kerja sebagai apa macam tu lah. So sekarang ni capsicum ni kita masuk kemudian lah, kita nak kasi dia apa? Nak kasi dia crunchy. Okay, now dah masuk bahan-bahan semua. Let me show you. Ah, gitu. Nah, nampak tak? Ah. Okay, dah jadi macam penuh gitu kan. So biarkan dia. So kita masukkan air. Sebab kita nak masak for 4 packs. So kita masuk je banyak-banyak semua. Ambil kau penuh. Ni boleh untuk 2.2 liter. So kalau barang you banyak, so air taklah sikit sebab sayur tu subsequently dia akan keluarkan air, ayam akan keluarkan air. And then, oh alalang tu kita masukkan terus chicken cube. Ha. I tak sempat lagi nak buat my own chicken paste. So, kita pinjam Adabi punya chicken paste. Kita masukkan. Okay. Alright, and then kita tutup. And then kita set for, kita buat like, selalu I buat like 15 minutes lah. Okay. So kita, sebab kita masak sayur. Kalau masak sayur, I tak suka, bukan tak suka lah. I prefer not to temperature terlampau tinggi. What's good thing about, apa ni, Thermomix is you boleh control temperature. Okay, atas api, temperature is 180 degree in which you boleh, kalau contoh lah bahasa medical kan, macam dia boleh denature tu, you hancurkan all the protein, all the vitamin. Okay, tapi kalau macam ni, you boleh control temperature in which you boleh macam 100 degree Celsius, dia still boleh preserve the, apa? Okay, ni kita buat reverse pun. Maksud dia tak belah yang tajam. So, kita buat laju sikit. And then I suka buka sebab I can smell every single thing. Kuat tak bunyi dia? Kuat sangat ke bunyi Thermomix? Okay tak?
Okay. So hari ni kita, actually okay, I nak cerita how I started with Thermomix lah. Okay, actually masa, okay, before this actually I macam kuat sangat tak bunyi Thermomix. Saya kuat sangat bunyi Thermomix ni. Sebab I betul-betul setelah Thermomix. Okay, I just stick. Alright. Thermomix dia tengah working, so kita biarkan dia working. Okay, so sekarang ni I started with masa dulu I baru 100. I had my first child waktu in September. So waktu tu actually you know, I pantang the first 1 month I pantang dengan my mother. Tapi lepas after 1 month my mom balik. So waktu tu I kena berdikari lah. I kena masak, I bangun mandi baby, everything. Only moms tahu how struggle mother is. So I tak pernah tahu lah macam lepas ni kan lah, siapa cakap housewife tak buat apa-apa, memang I pukul dia. Sebab actually macam memang very penat tau. You bangun, you susukan. Susukan dah every 2 hourly. And then you nak buat breakfast sama. Lepas tu you nak mandi. Dah habis mandi, you nak sambung susu balik. Itu you masak lunch. You masak lunch pun kalau atas api, sekejap mamam tak ada. Kalau dulu I pernah hangus sebenarnya. That's the turning point kenapa I nak buka Thermomix. Sebab one day tu I punya baby menangis kan. I masak apa tak ingat. Lepas tu I, you know, baby I jenis yang bukan yang Haidiman baby lah. So bila dia menangis, I macam takut semut gigit ke, takut nyamuk, tak kisah lah apa benda yang sengat dekat saya takut. So macam, aku sangat lebih nang, I berlari, I lupa nak tutup api. So somehow, laut tu hangus sebab I lupa api. I lupa nak tutup. So, I hope my husband tak dengar ni. Okay, so yeah. So from that, I kata, I need some helper lah. So bila, and then this Thermomix catch my attention sebab dia ada, apa ni, you boleh set time. And then you boleh set temperature. In which, kalau you masak lama macam mana pun, dia tak akan hangus sebab you boleh control the temperature. And then, if you temperature macam mana pun, and contohlah, you temperature masak terlalu tinggi, like you masak yang high temperature punya food yang boleh hangus, you boleh set the timing. In which, kalau you rasa macam you nak masak like for 3 minutes, then that's it, 3 minutes. Dia takkan more than that. Dia akan stop sendiri, dia akan off sendiri. That is, I rasa safety features yang paling I rasa busy mom friendly lah, I rasa. Okay, I rasa nampak I macam pre-popper kan. Macam pegang microphone lagi. Okay, so so that's the turning point kenapa I start mencari memang I nak cari helper mula-mula. Helper yang macam mate lah, sebab dia tolong masak, tolong masuk baju, lipat baju, sedia baju, gosok baju. So bila ada Thermomix, I can pay attention more to my family. Okay, I more macam I bertinggal, I boleh like do the house yang domestic punya tinggi macam, you know, dulu actually I brought up in a family yang ada maid. Okay, so macam I just buat my thing saja, kemas katil, basuh kasut sendiri. Tapi yang macam lipat baju, basuh baju, sedia baju, segala anything to do with baju, so my mom yang tolong my mom macam tu. So taklah tempo I still boleh buat benda sendiri, tapi dia dah besar ni I terasa macam so some people kalau yang tak biasa dia meet, dia rasa macam tak perlu meet. So dia macam I dah biasa dia macam helper kat rumah, so I rasa boleh tak I nak ada helper. Tapi thinking of COVID lah, lepas tu sekarang kan macam, you know, my family ramai yang ada helper ni. So banyak isu lah, kadang-kadang budak-budak muda sekarang yang helper ada handphone, kadang-kadang kita pergi kerja sebab me and my husband duduk pergi kerja. So I tak tahu if tengah hari dia bawa boyfriend ke, you know, you don't know. So dia kan ada Facebook, dia ada Instagram, so quite scary lah sebab one of my uncle memang ada helper in which memang tengah hari dia keluar berjalan dengan kawan-kawan dia. So I think macam I takut dia ada kawan-kawan around here and then dia berjalan bawa my baby macam-macam. So it's quite Allah. So dia quite dangerous lah. So macam I takut. So I macam keep close under my small family. So something I boleh control. I suka something I boleh control. Macam kalau you ada helper, you you know, you pergi kerja, you biarkan dekat rumah, dia boleh buat macam-macam. So I rasa ni this morning at least ada some this Thermomix boleh help me, as in I boleh buat kerja domestik yang lain, like buat kerja rumah, basuh baju, small small things macam tu. So it's quite helpful lah. So yeah,
So that's the first yang struggle I as a new mom yang menyebabkan Abelie benda ni. Some people they have a different kind of struggle. Macam ada orang tak pandai masak, dia nak masak. So kita actually kan, the mom missing is not that dia khas untuk cooking dulu saja. Actually you boleh manual cooking. Macam I dulu suka masak sendiri. Cumanya like I buat story sebab you masak kat atas api, nak tangkap gambar, you wait dan meletup handphone semua kan. So masa ada tu moments, I have more time macam sekarang I ambil story tengah berpusing-pusing macam ni kan. I take story and then I show macam buat, tunjuklah kat my friend what I'm cooking hari ni. Boleh buat macam-macam, so, multitasking lah. So sekarang ni bila dah lama-lama I guna Thermomix, dia macam somehow like a blessing in disguise. Kalau dulu, kalau I masak is always the same in macam hari ni masak kari, esok masak kurma, masak kicap, masak sambal, masak nasi goreng, mi goreng, mi goreng. Cukup tujuh hari, so satu hari tu cukup tujuh menu. Satu, maksudnya seminggu tu menu lain-lain lah. Tapi the next week repeat the same menu. So maksudnya I just content in the menu yang my mom ajar. I biasa yang my mom masak. So bila ada Thermomix, you boleh masak Japanese food, you boleh masak Korean food, you boleh masak Arabic food, macam-macam. You just say nak makan apa. So from there you adjust lah. Okay, so that's the function of Cookidoo. Cookidoo ni I suka, orang yang dah pandai masak, they just focus on the manual cooking. They adjust the recipe, they dah macam, that is my secret recipe. Tapi kalau you memang tak pandai masak langsung, there's Cookidoo to help you. Macam tu. And then dia ada banyak-banyak function ya, like 15 auto function kan. Okay, macam kneading. Okay, another blessing in disguise, I tak pernah buat pastry. I tak pernah buat pastry, tak pernah buat roti, tak pernah buat. So so since ada ni, I beli oven sebab I tengok one of benda yang best with Cookidoo ya, boleh-boleh kneading tak. I don't know, I jenis yang masak savory, I tak pandai masak pastry. Savory ni maksudnya macam lauk yang masing-masing macam ni lah. Maksudnya ada santan-santan, macam apa, kari-kari macam tu. Sebab you just perlu adjust-adjust, tambah-tambah sampai cukup rasa tak. Tapi kalau pastry, dia kata 10 gram dan 10 gram, you tak boleh ubah. Kalau dulu, I jenis yang macam alah tinggal sikit je lagi, tuanglah sampai habis. Habis bentar lagi, tak jadi habis. Membuat Aziz tu sedih sorang-sorang. Okay. So ikut yang ini, dia best sebab dia memang ada internal measuring punya features. Internal measuring features in which very accurate. You tak perlu nak transfer-transfer macam measuring cup masuk and then buka balik nak basuh lagi. So macam tu. Hey, dengan I don't have time for that. Lepas tu, yeah, so this is lah. So, yeah. How many lagi? Oh, lagi 6 minit. Okay, tak apa, Shiro. Ada soalan. Okay, tak apa. Thank you. Nanti kita akan, bila dah siap, saya akan pass by Shiro balik, okay? Okay. Oh, aku pernah cakap apa kita boleh. Okay, so memang banyaklah macam-macam kita boleh try semua dengan husband Shiro. Chinese kan, suka makan Chinese. Jadi dia ni lah, sangat-sangat mudah. Dia tak ada leceh ke apa. Okay. And jadi nak tengok macam banyak lagi Chinese food, boleh follow dekat Syahira dan Jua, okay? Okay, so macam bahasa lah. Boleh buat cheese, yogurt, ada fermentation, ada sous-vide. First time tau saya, kita orang bila ada Thermomix ni buat sous-vide ke apa. Saya buat salmon sous-vide tu, ya Allah sangat sedap, tak sangka sedap gila. Dia lain tau, dia memang lain lah. Bila makan dekat kedai je, saya kata okay, Thermomix best, sedap lagi, okay. And so, benefit of Thermomix ni memang banyak. Korang boleh tengok tadi sambil-sambil masak je, dia semua boleh masak. Healthy, everyone can, semua boleh masak. And then ada lepas dah masak-masak tu boleh kemas sendiri atau ocean apa. Kalau dapur yang kecil ke apa, memang space saving lah. Sekarang ni kan semua nak minimalis, tak nak ada apa-apa dekat atas dapur tu kan. Beli Thermomix satu je, bila tengok dah lengkap dapur tu. And then go back to cooking rooms.
So bila termomi sembang kurang lah, dia punya asap semua tu. Sebab tu boleh masak dekat dining room. Sebab memang tak ada asap. Memang kurang asap, bukan tak ada. Okay. Okay, so okay. Next adalah Nani. Mana Nani? Nani? Jat, jat, jat. Ha, saya nak buat tarian naga hari ini. Ceng, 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 ceng. Okay, happy Chinese New Year semua. Hai, saya Hanani. Okay, tadi kita dah tengok tiga orang chef. Okay, tapi tak ada siapa pun nyanyi-nyanyi hari ini. So, saya nak nyanyi sikit lah. Get ready, semua get ready. Siapa yang tak beli lagi the Thermomix dekat sini? Siapa tak beli lagi? Hello Dr. Ong Nani. Ong Nani hari September merah. Supaya hari ni kita semua tahu ni kita Ong belaka. Okay. Siapa tak beli Thermomix lagi ni? Dah tiga chef tadi semua cakap masih lagi tak beli Thermomix. Jom kita Ong Nani nak bagi tahu kenapa korang kena beli Thermomix. Okay. Lagi sekali tarian naga sebab tadi termute. Cing, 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 cing. Okay. Saya lagi satu Thermomix. Boleh Elina, boleh, boleh. PM saya, okay? Yang lain jangan sayang Elina daripada saya, okay? Alright. So, hari ni kita nak masak masakan Chinese iaitu Kamhyeong Golden Crown, okay? So, tadi tiga chef semua masak masakan Chinese. Saya rasa diorang tu tak pernah lagi sebenarnya masak masakan tu lagi-lagi yang Diana tu lah, okay? Biasanya Diana tu dia makan makanan yang Melayu je, okay? So, dengan Thermomix, benda yang korang tak pernah makan, korang boleh masak. Sebab ni dia ada guided recipe. Yang tak guided pun nak manual, nak converted. Alah, tak mengaku pula. Okay, nak converted kepada style setting Thermomix boleh. Sebab Thermomix ni boleh masak dengan perfect temperature, perfect setting. Dengan perfect taste, semua perfect, perfect, perfect. Sebab tu lah kena beli satu. Ha, kalau tiga orang tak meyakinkan juga, meh orang keempat nak bagi tahu kenapa kena beli Thermomix. Okay, so tak nak cakap lama sebab kita nak lunch. So hari ni lain sikit dapur saya kalau biasa-biasa tengok sebab saya sekarang dekat rumah mak mertua saya dekat Segamat. Okay, so ni dia punya homestay lah. Sebab tu nampak lain sikit. Thermomix boleh bawa ke mana-mana dengan ada bag. Ada bag. Ha, tak payahlah nak bawa-bawa blender semua pergi-pergi jalan-jalan. Siapa lagi buat macam tu buat Thermomix? Blender boleh buat jus, boleh buat ais krim, boleh buat gitu tu. Oh, kan pergi Segamat kali mama tu nak order pepanda. You tak? Okay, so hari ni kita nak masak anak saudara dia terkejut tengok apa hal pula mak ngah aku dia tiba-tiba masak guna Thermomix. Okay, kita nak masak Kamhyeong chicken. Chicken pula prawn. Udang prawn. Okay, so memang guided resepi. Saya tak payah nak beritahu lah resepi dia. Apa yang saya boleh beritahu, kita masukkan je bahannya, brown. Bahannya dia perlukan lah. Okay, so saya dah prepare siap-siap semua. Okay, sebelum saya bergerak ke Segamat, saya dah timbang semua. Sebab Thermomix boleh timbang bahan. Senang nak timbang pun. Okay, tengok saya prepare semua dalam bekas kecil-kecil. Sampai-sampai masak je hidang. Oh menantu gitu favorite. Okay, saya malah timbang siap-siap. Kita ada function untuk timbang. Letak je barang atas ni, tekan tank, lepas tu letak bahan. Masak-masak tak nak ke impress mak mertua. Takut mak mertua dengar. Okay. Okay, so jumlah masak. Banyak sangat cara orang semua nak masak lunch. Jadi jom kita masak lunch sekali. Tengok dengan Thermomix bercakap-cakap boleh masak lunch. Okay, first dia nak cooking oil lah. Masuklah cooking oil. Menantu Mitali. Gitu. Wah, hari ni birthday mother-in-law kita. Mother-in-law kita punya birthday. So kita masak Kamhyeong. Okay, so masuk 10 gram cooking oil. Macam mana nak tahu 10 gram? Alah, curah je lah. Dia dah tolong timbang dah. Okay. Gelak lah dengan mara aku. Alah, kayak kunci rupanya menantu rumah ni. Okay. Dah masuk cooking oil. Saya pakai. Anak saudara dia suruh nak Thermomix. Kalau ada duit dia suruh beli dah. Okay. Lepas tekan, lepas masuk cooking oil, dia kata tutup. Tutup. Fakir, Fakir nak tengok amin sini. Anak saudara berminat dengan Thermomix. Dia budak kecil pun suka. Okay. So, nak masak kamhyeong prawn ni, okay, dia suruh panaskan minyak. Okay, kita akan guna high temperature lah. Sekejap lagi dia akan masak udang tu memang dengan texture yang bagus, warna yang merah merelik macam apron sis hari ni. Okay, dia akan masak memang elok. Okay, sebab dia nak keluarkan air tu. Selalu tak sebenarnya korang tak pernah lah kot kalau sis dulu masak sambal udang, dia jadi berair.
berair. Sebab apa? Air tu datang daripada mana? Air kalau ni bukan daripada hujan rahmat warma tak, daripada udang tu. Okay, so dengan Thermomix dia akan masak dulu udang tu, keluarkan air dia semua supaya sekejap lagi kita nak buat apa, kampiang prawn tu dengan dia punya sambal tu pekat dekat elok. Ha, okay, tak ada dah air-air tu. Itu yang bagus. Sama juga dengan sotong masala semua. Dia akan keluarkan dulu air daripada siput tu. Itu yang bagusnya yang saya tak tahu sebelum saya ada Thermomix. Ha, okay. So, dia akan panaskan minyak. Set lagi. Set lagi. Balik segamat. Dia tiba-tiba cakap utara. Ha, okay. Kita akan masukkan udang kita. Okay. So, berapa lama sis dah guna Thermomix? Sis dah guna Thermomix hampir setahun. Okay, setakat ni tak ada apa lagi yang tak impress selain daripada impress sahaja. Oh, impress mata-mata. Okay, lepas tu memang katakanlah, okay, macam sis kerja sebagai seorang pegawai perubatan, doktor kecemasan, memang kadang-kadang kita akui tak ada masa. Kadang-kadang nak tekan switch semua memang tak larat. Tapi Thermomix still ada function lagi, okay? Boleh panaskan lauk, okay? Boleh guna untuk buat jus, jus 2 saat je. Masuk lemon, lemon tak payah kupas pun. Orang yang akan basuh. Nah, Roma jangan tak basuh. Basuh je lemon, potong sikit, masuk gitu. Dah jadi lemon. Ada dapat vitamin C sikit. Boleh mencegah COVID. Oh, jangan claim, jangan disclaimer, bahaya. Ya, aku doktor cakap lemon boleh mengubati COVID. Tidak, mencegah. Amboi, tengok ini kau, bahaya. Potong-potong part ni nanti masuk YouTube nanti. Okay, so boleh buat jus ataupun boleh steam botol susu anak pun boleh. Ataupun nak buat sesimple-simple macam nak suvi daging ke, lembutkan daging pakai slow cook punya mood pun boleh. Akhirnya banyak kegunaan, bukannya semata-mata untuk masak je. Risau sangat lah benda nanti jadi gajah putih, gajah hitam. Aku tak pernah jumpa lah gajah putih ni kat mana-mana. Orang cakap gajah putih tak ada. Okay, dia akan berguna. Kalau tak nak juga untuk masak, boleh guna untuk timbang-timbang bahan, boleh untuk buat blend sahaja boleh. Yang best ni kenapa semua orang suka sangat Thermomix termasuk Hana ni, kenapa? Sebab kita hanya guna satu mesin untuk buat semua benda. Daripada blend, kupas pun dah boleh sekarang. Kupas kentang boleh, kupas bawang tu lama dah kita duduk bebang. Boleh. Daripada kupas, blend, tuang minyak, tumis, tegos, ada nampak kuali lain? Tak ada kuali lain dah. Kita pakai satu mesin. Dah habis masak. Lah, duk gaul-gaul kepala pula nak basuh. Tak payahlah gaul kepala, dia boleh basuh sendiri. Oh, cakap-cakap habis. Oh, siapa bercakap tu? Aduh, tanya-tanya. Nak tanya apa tu? Okay, so minyak dah panas. Next, dia kata masuklah prawn. Masuk udang kita, prawn kita. Okay, dia kata 250 lah. Okay, kata kalau saya ni seorang-seorang tak adalah nak makan sampai 200 ni, boleh kita bahagikan dia punya ingredient. Butter bagi sendirilah, bahagi dua. Okay, so yang ni saya nak masak memang untuk 250 lah. Resepi memikat hati mertul. Tahan sikit pakai handphone tu. Nanti orang tak dengar mak-mak cakap apa. Tahan sikit, tahan sikit. Oh, budak-budak sekarang biasalah main game. Minta maaf pakai ya, sekejap. Okay, lepas tu okay, make sure evenly distribute. Lepas tu kita akan guna. Jangan tak tahu pakai. Kita ada splash guard. Okay, splash guard ni letak dulu. Okay, macam letak dia macam ni, letak atas ni. Okay, tutup. Kenapa nama dia splash guard? Kenapa nama dia bukan security guard? Apa lagi guard yang ada? Life guard bukan? Sebab dia guard daripada splash. Tengok ni mak mertua sis punya homestay punya bag splash warna putih. Tak takut ke menantu-menantu ni masak nanti comor pula nak masak akan biong brown. Warnanya warna merah. Tak takut kita splash. Tak takutlah sebab kita ada splash card. Kenapa kena pakai splash card ni? Okay, design dia kat tengah-tengah dia tu dia tutup supaya dia akan tutup lubang tu. Okay, daripada kita splash ke dapur korang lah. Tapi dia ada lubang-lubang kat tepi tu untuk bagi keluar uap dia. Sebab ni adalah dia nak masak dengan high temperature. Kan tutup semua kan meletup pula Thermomix. Nanti Thermomix menyebabkan kebakaran, yang mana beli. Tak, dia ada safety feature. Engineer dah fikir dah daripada sesimple-simple spatula sampai satu complicated splash guard ni. Dia fikir dah macam mana nak design Thermomix ni. Itulah harga dia bagus. Sebenarnya kan ni pun kira murah. Sebenarnya saya rasa teknologi ni sangat mantap. Tengah-tengah nak sedar sini. Macam apa tu kot saya nak pakai besok besar beli. Mungkin dia besar esok dia tidak PM7, PM8 lah kot. Okay.
Tapi TM6 ni pun dia punya update banyak lagi. Ha, TM friend lagi semua. Okay. So saya dah popek-popek ni, saya tunggu udang masak 2 minit. Okay. So sementara masak tu, bolehlah korang nak membasuh pinggan ataupun nak sediakan hiasan untuk plating kejap lagi. Okay. Nak pergi tengok anak. Baby I jeling I dah. Pahal my mom ni sibuk ni nak masak kan. Okay. Boleh buat macam-macam. Okay. So resipi ni saya dah try sebenarnya banyak kali. Boleh kata ini adalah resipi idaman ataupun first resipi bagi kebanyakan orang yang baru beli Thermomix. Sebab apa? Dia memang sedap. Okay. Selain pada kampung prawn, orang biasa masak sotong masala, squid masala, biasa masak buttermilk chicken. Apa lagi? Apa lagi? First resipi korang banyak. Sebab apa? Memang semua ni sedap. Dan memang ini adalah favorite lah. Memang sangat sedap. Okay. Ha. Selain daripada tu saya juga apa ayam kapitan. Ayam kapitan ni dulu saya tak ingat ke ayam kapit. Tambahan je kat belakang kan, mungkin dia noun to verb, I don't know. Okay, rupanya ayam kapitan ni macam kari tapi dia lain sikit. Okay, dengan Thermomix korang boleh figure out, explore banyak resipi-resipi yang kita tak tahu sebenarnya. Lagi-lagi macam yang sous-vide. Kau tak sous-vide apa? Tu lah tadi yang Dr. Ella cakap tu, yang macam Eji dia cakap sous-vide tu. Sous-vide. Saya dulu panggil dia sous-vide. Bayangkan betapalah tak tahunya benda tu wujud kan, untuk buat steak. Lagi banyak lagi function. Main sini. Anak saudara saya dari tadi nak masuk. Sous-vide. Jangan sungguh-sungguh. Datuk Sri Vida dah beli belum Thermomix eh? Kita kena ajak dia beli. Dia kan masak putih dalam ni. Okay. Yes, Elsa. Okay. So, anak ada kat dapur pun tak risau. Anak tak nampak sebab tak cukup tinggi. We are on air, sayang. Okay, say hi to everybody. Okay, tak takut. Sebenarnya tengah goreng udang pun tak takut anak masuk. Tak ada masalah lah. Sebab ni tak mengecik. Okay. Cuma kena berhati-hati. Thermomix pun beritahu. Merah. Maksudnya bone panas. Janganlah touch-touch. Ya? Dia beritahu. Kalau hijau, maksudnya sejuk. Tadi Diana Dania dah cakap dah. Yang buku macam ni masuk surat. Dah tadi memang ada safety feature. Lagi satu ada handle lock. Okay, bila nak buat start buat kerja apa-apa pun, nak blend ke lagi-lagi turbo. Turbo tu, function turbo ni maksudnya dia blend laju. Macam tu. Okay. Jangan sayang, mama nak promote ni. Okay. Kalau turbo tu, okay, dia blend laju, sebelum kita start, dia dah lock dah kita punya bowl. Punya dah takut terkena, takut anak datang panjat-panjat buka masuk tangan. Nak ubilah, terturbo benda lain pula. So dia memang ada safety feature, part lock. Dah berbunyi. Anak dan ya Allah anak. Duduk jauh sikit dah sayang. Mama nak promote ni. Okay. Lepas tu tekan next. Yes, special delivery. Tak tahulah kenapa special delivery. Kan kita mau ambil delivery benda ni. Okay. Yes, okay. So dia cakap transfer to a bowl. Okay, saya nak tunjuk into dulu. Into the bowl. Yes, into the bowl sayang. Okay. Pour into the bowl. Yes. Chicken into the bowl. Not chicken. This is prawn. Okay, anak pun dah pandai. Okay, layan lah pakai advisor. We have a delivery for you. Okay. Habislah aku pukul 12 ni semua dah nak masuk dalam screen. Okay. So ini adalah prawn merah kita. Okay. Sabar sayang. This is my turn. This is my show, not yours. Okay. So dah tu tak payah basuh. Terletak udang tepi. Ikut arahan seterusnya. Sayang kejap lah turn mama ni. Okay. Masuk garlic clove. Okay. Garlic clove. Clove. Satu je termasuk dua. Okay. Satu. Maknya kena jadi star. Ya. Anaknya nak sailang. Tak boleh ni. Kejap lagi tumpuk tarian agak sama-sama. Okay. So yang ni saya tak payah cakap lah apa benda resepi dia semua-semua ni. Ikut je. Dia kata 30 gram shallot. Saya masuk shallot macam ni je. Macam ni je. Tak payah potong-potong kot man. Tapi kupas lah kan. Angan tak makan kulit ni. Mari mak betul makan ni. Okay. So memang 30 gram lah. Biasa satu shallot lebih kurang 30 gram. Okay. Lepas tu dia kata ginger. Masuklah ginger. Nampak hygienic sikit depan mak betul. 15 gram. Okay. Masuk 15 gram. Okay. So saya memang packing macam ni lah. Yang ni bukan dapat free kan. Beli kat Shopee. Okay, lepas tu masuk satu cili. Cili ada bawa ke? Ada. Wow, bawa pack dari rumah tu. Punya dah tak nak menyusahkan orang tua tu.
kupat sendiri di rumah. Ha, okey. Lepas tu ikut je resipi-resipi dia. Okey, udang kering. Masuk udang kering. Tak takut ke terlebih? Tak takut. Tak takut. Thermomix selalu timbang. Tak takut langsung. Comfort perfect. Okey. Nanti aku belak dia ni. Okey, saya semua tutup. Kenapa semua tutup? Sebab kita nak blend lah. Macam ni je. Macam ni je menentu zaman sekarang dan blend. Tak ada dah. Asia. Eh, jap Raisa, jangan bising. Aduh. Dia biasalah memang tengah hari ni kan. Semua dah kalut. Ha, semua dah cakap. Eh, suruh jadi advisor tak nak kau semua lagi. Okay. Janganlah batuk. Tahan. Okay. So, dah blend. Yang saya cakap best tadi. Lepas blend, kita masak terus dalam ni. Okay. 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 Minyak masak pun buat dari rumah lah. Okay, 30 gram. Cukup-cukup saya timbang semalam. Memang yang ni, 1 gram even tiup angin pun tergerak 1 gram. Oh, 1 gram udara saya. Okay, so masukkan selai. Aduh, anak sini sibuk nak menyanyi lah. Tiny lah, tiny lah. 1 tablespoon, curry powder. Okay. Okay, curry leaf. Ha, gitu. Okay, dah. Tutup. Ha. Kau nampak sesuatu tak? Nampak tak sesuatu? Fakih, nampak sesuatu tak? Elsa, nampak sesuatu? Tak nampak. Sis pun tak nampak. Tak nampak apa? Tak nampak comot. That splash dia. Perfect. Ha, baby sis pun tengah nge. Ha, kena beli tu mau make sis. Okay, so baby sis pun nanti 5 bulan, 6 bulan lah start winning. Ya Allah, Dr. Hanani. Eh, kita doktor kecemasan, bukan doktor pit, saya ingat. Okay, 5-6 bulan kan nak start makan kan. Eh, malukan betul. Okay, so sis nak buat puree semua dengan ni. Pernah dengar chicken bone broth? Nama pendek dia pakai CBB. CBB tu benda paling last lah sis nak buat dalam seumur hidup sis. Memang janganlah nak buat CBB. Memang rentunglah dapur. Okay. CBB boleh masak sebab kita ada features slow cook. Okay. Dia akan masak dengan suhu yang suhu yang sama dengan duration. Duration tu yang lama. Dia slow cook. Eh? Masaklah. Korang letaklah yang chicken bumbu tu yang apa, letak kaki ayam semua tu. Okay. So tak risau rentung dapur sebabnya dia akan masak macam tu tak hangit. Lepas habis siap dia akan berhenti. Kalau korang dah tidur mati ke apa, dia akan ter-shut down sendiri. Ha. Tak nak beli lagi ke Thermomix guys? Come on lah guys. Ni adalah gadget yang dicipta untuk kita semua. Beli je lah. Okay. So yang ni tengah menumis. Sekejap lagi kita akan masuk beberapa bahan sahaja. Okay. Dan masuk ke udang. So siaplah kampung-kampung kita. Okay, katakanlah macam ada yang tanya tadi, tak naklah masak untuk banyak sangat, boleh tak nak habis portion? Boleh. Korang bahagi je masa, tapi masa duration untuk masak tak payah. Sama je. Okay, lepas tu, bulan ni yang paling bestnya, kalau korang nak beli, patut leci ya. Nanti mak ngah buat lemonade. Kan? Tengok, bagus ni Thermomix ni. Ada je idea. Set saja dia boleh tekak-tekak dia. Okay. Apa nak cakap tadi ya? Promotion. Promotion bulan ni, kita ada free cookie dough voucher selama 18 bulan. Free subscription, sorry. Subscription selama 18 bulan. Hoi. Best gila tau tak sebenarnya. Eh, bukan murah-murah tau. Cookie dough ni satu best. Lepas tu dapat pula free voucher sebab setahun kita kena bayar USD berapa tau. Korang dapat free-free. Macam tu je. Apa lagi? Beli lah. Ya. Okay. So, Thermomix senang. Macam korang semua tengok. Okay. Anak saudara saya ni nak masuk-masuk je dapat. Okay. Hello. Semua lah nak ambil populariti. Mak ngah ni susah lah. Okay. Okay. So, yang best ni kita boleh bawa lagi travel. Macam saya tunjuk tadi kan. Ada bag. Eh, siapa bawa bag baju OTD? Orang tak OTD lah sekarang. Orang bawa FOTD. Food of the day. Masak dengan Thermomix. Saya nak tanya nasi bag. Okay, korang boleh nanti dah beli Thermomix, bolehlah bawa pergi mana-mana. Lepas tu memang best tau. Memang tengoklah dia simpan baroma kita macam mana. Okay, bulan ni pun ada promotion. Okay, ada host gift dapat baroma premium set punya accessory. Yang tu pun bukan yang senang-senang nak dapat.
Lepas tu, mana ada? Aku ni biar betul. Awak Elina. Tanah, dapat kubur dengan thermal server. Dapat kubur dengan thermal server. Aduh, dilipat ni. Okay, dapat kubur dengan thermal server. Kubur bukan satu, dua. Satu ebook, satu kubur yang betul. Okay, bye, dah habis. Okay, so dapat kubur dua, satu ebook, satu kubur biasa. Okay, kubur tu adalah memang yang world best. Okay, dan thermal server. Thermal server tu tak bawa lah pergi mana-mana. Maaf kalau anak saudara kurios. Okay. Thermal server tu memang best sebabnya lepas masak kita boleh simpan makanan tu, boleh keep warm dengan dalam masa yang lama jugalah, dan dia punya style memang sangat versatile. So dia mungkin ke Ella kena tunjukkan lah sebab saya tak bawa lah pergi melancong sekali thermal server saya. Okay, saya bawa thermomix dan bahan-bahan sahaja. Okay, lah aku nak goreng apa lagi ni, siapa lagi yang perlukan kata-kata semangat nak beli thermomix, nak minta idea, nak bagi tahu mana kat husband ke, tak apa, bagi tahu lah sisi solong, pujuk suami tu, tolong pujuk suami. Okay, so sekarang ni tengah tumis, okay, bercakap-cakap, ya, bukan ke daddy, okay. Tengah tumis, tengah cakap-cakap ni, tapi sebenarnya kerja kita jalan. Okay, so Thermomix ni saya suka, saya berminat jadi advisor sebab saya rasa Thermomix memang bantulah. Memang saya rasa gadget ni memang yang patut semua rumah ada. Boleh buat berniaga, yes, boleh buat berniaga pun boleh. Okay, tak ada masalah. Korang, kalau saya perasan ada yang grup perumahan saya ni, grup COD tau. Grup COD ni saya perasan dia jual macam kek, macam semua tu adalah resepi daripada Thermomix. Dan satu hari saya tanya tau, akak sebenarnya akak ada Thermomix Dia kata, macam mana tahu? Sebab saya tahu resepi-resepi macam cinnamon rolls, banana cake, semua daripada Thermomix. Sebab banana cake, semalam saya buat tahu untuk mata saya, dia kata memang naik elok. Buat dengan apa ni? Kita cakaplah dengan Thermomix. Cakaplah, Hanif buat sendiri. So dia impressed tau dengan banana cake tu. Biarlah banana cake pun, tapi kita ikhlas nak buat kan. Kata ialah pakai Thermomix tak pakai air tangan sendiri. Hello, yang peel banana tu pakai tangan. Peel banana je tak boleh pakai Thermomix. Tapi kalau peel potato, peel carrot, kupas bawang, semua boleh dengan Thermomix. Gitu. So memang seronok. Kita dulu, saya kalau ada gathering, saya orang yang paling cemas sebab nak bawa apa. Orang lain kan macam bawa makaroni, lasagna lah, aku tu pun pelita lah. Kita ni tak reti dah nak masak, reti masak tapi masak untuk yang bawa ke gathering tu tak confident. Tapi sekarang, sis buatkan Swiss roll, orang datang rumah sis buat focaccia. Kau ada buat focaccia? Tak ada. Okay, dah siap masak. Okay. Tu yang kata seronoknya. Kita nampak macam, ni sikit lagi boleh jadi ketua taman ni lama-lama ni sebab asyik memberi makan kepada jiran. Macet. Okay. Lepas tu dia suruh masukkan prawn. Prawn merah kita tadi. Okay. Dia dah tumis elok ni. Okay. Maafkanlah bunyi-bunyi kanak-kanak. Biasalah di kampung kan. Haruan atau keli, asalkan cili padi, makan beramai-ramai. Jangan tutup buat sangat pintu. Buat awak lah ada show ni. Sabar semua ya. Nak makan. Okay. Masukkan. Brown. Sabar ya. Tengok dia memang ramai peminat. Macam ni. This is how we do. Yes. This is how we do. This is how we cook. Something yes. Healthy. Yes. Something healthy see. Tu orang kata anak tu ceminat ni ibu bapa. Do you want apple? Sugar. Do you want the sugar and convert in the moment? In the moment. You see, my daughter also can say something like that. Wah. You want to become advisor? Yes, me. Okay. Bayar ke tanah, jadi doktor ke, jadi misi ke, jadi advisor je lah. Aduh, seraputlah aku dekat kampung ni. Memang ramai ada anak saudara macam ni lah. Saya anak tunggal tapi ada adik suami saya ada ramai. So anak-anak ramai lah, anak saudara seronok. Saya ni mak ngah. Yang lain panggil mami, api mia semua. Jadi saya mak ngah. Tak apa, meriah sikit. Okay. Udang saya nak siap dah. Dok popek. Tengok. Dengan anak tak tahulah panjat muka pucung tengkerian.
biasalah jumpa sepupu, dan dah siap dah lunch kita. Tak payahlah borang nak jadi yang macam nampak pakai kain batik, baju penuh kunyit tu. Dah tak ada dah sekarang ni. Ini sahaja je nak tunjuk. Eh Esa, kenapa jerit-jerit ni? Mama ada show ni. Okay, biasa. Ada anak memang macam ni. Ni tahanlah baby tak besar lagi. Okay. Ni sahaja je pakai nak tunjuk warna merah Ong Nani tadi. Okay, kalau tak saya pakai baju putih pun tak ada masalah. Pernah jumpa ke? Ha, macam masak-masak kat kampung macam ni. Pakai shawl, belik-belik. Pakai. Ha. Dia nak. Okay, dah. Guys. Okay? So, memang seronok ada teman mix. Okay, so yang ini tinggal nak masak sikit lagi. Dah. Tak nak cakap dah. Semua orang nak masak lunch. Pas kepada Ella balik. Ella? Oh Allah, mana pula si Ella ni? Okay, thank you Nani. Memang meriah. Memang balik kampung memang meriah. Tapi dekat dapur sebab ada gadget semua, the best kan. Semua memang ikut sekali. Okay. So, nampak. Okay. Sorry, saya tak nampak. Okay. Okay. Nanti nak dengar popek-popek lagi, boleh follow Nana saja. Okay. So, ni sekali lagi full payment RM988, tapi boleh buat installment lah. RM99 je sehari. So, sangat-sangat berbaloi. Boleh, for further information, boleh tanya kita punya advisor. Okay. Ni bila once dah dapatkan Thermomix, korang akan dapat Thermomix set and then basic cookbook. Free delivery and then ada VIP cooking class. Memang setiap minggu kita akan buat Zoom. Okay, free unboxing. Zoom juga pun boleh. Ada advisor support. Okay. So, kalau korang, kita punya customer kena ada dua group Telegram. Satu recipe channel. Recipe channel ni mostly manual cooking. Dekat sini semua masakan semua adalah my customer pun baru dapat Thermomix terus buat manual cooking. Dia masak ayam, masak kicap. And then dia cakap anak dia sampai minta bertambah. Sebelum ni tak pernah minta lah. Dia guna recipe dekat Dynamics punya recipe channel. And then customer club. Dekat customer club ni, customer banyak sharing dekat situ masak apa. And then kalau ada nak tanya pasal nak masak macam mana ataupun ada tips ke apa, kita akan bawa dekat customer club ni. Sebab kita orang paling ramai advisor. So, group tu active lah. Kalau korang tanya, korang akan dapat advisor-advisor tak lain pun akan tolong. Okay? Okay, so bulan ni just last day 30 Januari. Okay, akan dapat free for host gifts lah. Akan dapat thermos server, ada tasty cookbook, and then Chinese New Year e-book. Yang extra, akan dapat cookie do voucher. Cookie do voucher ni memang setahun hanya sekali. So, better dapatkan sekarang. Sebab bila korang dah berminat ni, lambat laut memang akan beli juga Thermomix. Jadi better dapatkan sekarang sebab cookie do voucher hanya setahun sekali. Tapi kalau korang dapat nak buat full payment, korang boleh dapat extra free gift lah. Thermos server 2.2 liter ataupun free cookbook. Itu berdasarkan korang bayar macam mana. Okay so yang ni saya tunjuk lagi sekali, sebelum ni memang free gift, host gift memang RM360, tapi currently korang boleh dapat sampai RM635 ataupun kalau korang full payment dapat RM900. Dia punya free gift. Sangat-sangat rewarding lah. Okay, so kita tengok Shiro dia punya masakan macam mana. Dah sambung balik. Okay.
Shiro, unmute. Ha, dengar tak? Dengar? Dengar. Alright, dengar. Okay. So last step kita masuk yang cepat masak. Nus yang green leaf, yang capsicum. So nanti kan dia akan kecut sendiri. So yeah, ini kita masak. Kalau kita masak letak awal-awal, takut dia layu kan. Kita nak dia fresh. Taklah fresh sangat tapi dia hijau tu cantik lah. Okay. Alright, then kita ada air sos tiram. Sekali dengan white pepper, kita masukkan semua. Alright. Masukkan and then another, kita like 5 minit cukup lah. 5 to 6 minit. Okay, temperature kita macam biasa 120 cukup. And then make sure kita ambil yang reverse so that dia tak terpotong ataupun tak terpotong lah basically. Alright, okay. So, ha, okay. So sekarang ni sementara kita tunggu dia masak. So I think I nak cakap sikit tentang how kita buat investment on technology lah. So technically Thermomix ni dia macam generally is like a technology macam kereta, washing machine, okay. Like in 5 years, kita boleh predict yang Thermomix gonna be another Korea. Sebab dulu kita macam tengok kau macam lagi boleh tapis pakaian yang batu-batu berlapis-lapis tu kan. So now dah ada Korea. So dulu orang macam like skeptical kalau Korea daripada you, daripada you macam dah siap ada air masak, apa you masak air sendiri ataupun kalau sejuk boleh taruh fridge macam tu kan. So bila kita dah ada some technology, so why kita nak do the manual things? So macam sekarang ni for example lah, teknologi kita dah nampak sekarang kan, kita dah moving towards that. Malaysia ni kira macam ke belakang sikit comparing to Singapore, US. If you tengok cerita Australia punya MasterChef kan, 5 years ago dia dah guna Thermomix dah. Kalau you tengok the MasterChef lah. London kalau macam kita baru start pakai and baru start macam baru nak, you know, lambat sikit lah mission ni. Tapi all I can say, contohnya kalau macam washing machine kan, orang kata kenapa you nak pakai Thermomix, and then mesti you boleh masak sendiri yang manually. Kalau manually lagi sedap, you ada like personal touch for example kan. Tapi still, kita still masak, kita bukannya pakai, you know, bukan order orang lain masak. Even though kita macam contoh lah, kalau kita ada washing machine, why kita nak basuh baju sendiri pakai tangan, right? Kalau kita ada kereta, why kita nak jalan kaki? And kalau kita dah ada kereta, why kita nak kena pakai, you know? Kenapa kita nak kena ada cerit and so on? Kalau you ada Thermomix, why you nak kena ada steamer, blender, chopper? Apa lagi? Sila sambung. Apa lagi? Mixer, you boleh like ganti the whole thing. Macam for I kan? Actually masa I beranak hari tu, kita baru pindah rumah. So time tu kita nak punya contoh korang nak dekor rumah lah. So I nak tema minimalis. Waktu tu biasalah kalau you nak complete punya dapur kan, you nak ada steamer, you nak kena sebab my father-in-law dia Chinese punya family. So dia suka masak dim sum, dia suka makan dim sum, dia suka makan all the Chinese yang macam steam egg macam tu. So dia suka benda yang steam dah. So bila you ada the Thermomix, you masak bawah ni, you boleh steam ke atas tu. So dah beli steam, you tak boleh beli steamer baby dah. So kalau I nak sterilize my baby punya bottle kan, I just letak dekat atas ni. So dia steam dah, somehow you dah, baby pun boleh pakai ni. I tengah tunggu my baby 6 months, I tak sabar nak masak dia punya food. Macam tu. So that's how actually you can invest for technology lah. So kalau contoh macam dari segi expenses kan, I dulu masa I tengah pregnant, I tak larat masak. So waktu tu we used to, walaupun makan berdua kan, macam monthly basically macam at least lah. Sebab I grab, makan grab macam you order je kan. So I tak tahu yang grab dia lah, dia still masak tapi you tak tahu dia letak apa. So rata-rata kedai makan dia nak jadikan the food tu sedap dia akan letak MSG. Macam tu. But if you can cook by your own, you tak cook pun, the Thermomix cook for you, you boleh tahu apa yang you letak dekat dalam tu. Sebab I nak breastfeeding sama, so I kena memang kena make sure apa, I know whatever yang goes into my food. Sebab I kena make sure susu I tak drop, I kena make sure yang
my susu is good untuk my baby. So I memang kena jaga my food. And then I nak try to reduce my husband punya weight. Sebab kita kalau kita order bread food kan, dia jadi like the whole list at your fingertip. So tapi kalau you know, kalau dulu masa I order bread food, expenses every month like always basically like almost 1,000 just for food. Just for food. Sebab walaupun you order food, you still akan masak juga sometimes. You still akan beli raw food like ayam, udang macam tu kan. Tapi you tak masak pun kadang-kadang. Tapi since I pakai Thermomix, I think it's like a blessing in disguise. Sebab kita orang buat kira-kira the last 2 months memang kita orang cut half our expenses. Sebab everything you cook by your own. Memang masak. Kalau orang tanya, sempat ke masak? Actually memang sempat sebab you just leave it. Sebab kadang-kadang orang kata masak sempat ke tak sebab you nak defrost. You know tak, you tak defrost? Kadang-kadang orang letak dekat luar. Kadang-kadang lupa nak keluarkan our food dekat luar so that dia defrost kan. So bila you ada ni, you just letak dekat dalam Thermomix ni, you maintain at temperature 37. 37 ni basic temperature, kita punya room temperature. So dia tak termasak lebih. So with that, I tak ada alasan lah macam, oh tak defrost lagi. So masak macam tu. I almost finishing. Ada nak tanya apa-apa tak? Sebab kalau I cakap memang tak boleh berhenti. Kalau tak ada soalan. Lagi 9 second. So I rasa macam Thermomix is a good investment for me. Untuk family sama. Macam sekarang pun I dah start bawa my lunchbox sendiri. So I dah kurang makan luar. Masalahnya kalau I buat lunchbox bukan I makan, online yang makan. Macam kat my clinic staff kan, semua orang macam, doktor bawa apa hari ni? Semua orang pula excited bawa apa hari ni. Okay, so sekarang my food dah siap. Okay, nampak cantik kan? Okay, now it's time untuk kita masak, masukkan the tepung. Tepung jagung. Ada nak lepas ni, ada turn someone else lagi ke? Okay, untuk my tepung friend. Jagung ni kita okay, kalau tepung jagung ni, sepatutnya I masukkan waktu tengah masak tapi I sibuk bercakap, I lupa nak masukkan. So kita sambung like 1 minute juga. So someone need to stop me from talking. Hey. Temperature kita maintain at 120 sama. Lepas tu kita reverse blade. Alright. One. Okay. Please someone remind me to masukkan telur. Nanti tak I lupa. Dia kalau doktor ni dia memang bercakap je, hari-hari yang bercakap. So kita orang like no problem with talking. So I can talk the whole day. So someone need to stop me. Okay, apa lagi you guys nak tanya? Pasal investment, I think it's a good investment. Sebab you can find money but you cannot turn back time. So macam sekarang actually kan, instead of talking, I boleh breastfeed my baby. I boleh, sekarang ni my baju dah siap, I boleh sidai. Kena 18 minit macam-macam, you boleh nak lipat baju, nak gosok baju. All the domestic thing ni, kalau if you can pay for something that you can do for you, then why not? Okay? Sebab at the end, what's the point? You have so much money, but then you still do all this. Macam ni, oh. There's a word yang orang kata, wise men, they pay someone else for their time. So I pay for Thermomix for my time. So I use Thermomix punya time to cook for me. So that's the way how I buy my time. Okay. Ya Allah, I lupa masak telur. Sabar ya. I patut masukkan telur. Sabar ya semua. Sabar. Okay, dah. Stop talking. Okay, ni I masukkan, I make sure dia laju. So that bila I masukkan telur, dia pecah cantik. Macam tu maksudnya. Nanti after this boleh buat. Barulah pecah cantik telur tu. Kalau tak ada Thermomix kan, dulu I kacau laju gila sampai kebas mata kan. So sekarang, contoh sekarang ni kalau you nak macam nak pekat tadi, you masuk dari tepung. Oh, cepat. Lapor eh. Ini resipi sendiri, campak-campak je lah.
Okey. Nanti yang last nanti kita boleh tunjuk hasil. Nyam-nyam. Eh, ketinam. Okey. Okey. Kita tunjuk ada hasil dia. Nak ke tunjuk ke? Nak tunjuk now? Tak, tak. Nanti hasil dia. Okey, nanti. Alright. Okay, so boleh follow Syahimah nak cuba. Okay. Okay, yang ni adalah. So yang ni kalau lah, ni customer kita, kalau nak join Thermomix Carrier pun boleh. Memang dialu-alukan. Especially sekarang ni ramai sangat Thermomix Advisor, tahu tak kenapa? Sebab once dah guna Thermomix ni memang akan fall in love. Baru saya guna, macam mana nak jadi advisor best? Sebab dia rasa yang tak pernah-pernah nak berniaga ke apa, sebab dia rasa happy. Okay, bila dia rasa happy, dia mudah. Sebab sambil masak kita boleh dapat extra income. Okay? Takkan malu kalau jadi advisor Thermomix. Bangga. Okay? So, yang ni currently, yang ni Black Thermomix limited edition. Okay, tak semua negara akan ada Black Thermomix. Black Thermomix ni hanya advisor sahaja yang boleh. Kita orang running for Black Thermomix sekarang ni. So, nanti kalau korang jadi advisor, boleh run for Black Thermomix ni. Memang limited edition. Seluruh dunia ni hanya beberapa country sahaja. Ini hanya untuk advisor. Okay, advisor. Customer tak boleh beli. Lawa kan? Dia still sama macam semua TMC. Cuma dia punya colour lah. Ui, lawanya. Smart je. Kalau dapur tu putih ataupun sepital ke kilat, atas tu ada Thermomix saja. Wow. Okay. So, siapa yang korang akan recommend Thermomix ni? Semua. Kalau chef, okay, kalau chef ni memang sebelum saya dapat beli Thermomix ni, saya memang baca forum. Memang chef guna Thermomix sebab dia nak dapatkan perfect texture tu. Okay, sebab dia nak blend apa, sebab Thermomix sangat powerful. So, dia orang guna Thermomix just untuk blend. Bayangkan RM7,000 just untuk blend. Chef, okay, sebab tu makanan dia orang mahal kot. Sebab blend pun guna Thermomix dah. Okay, nak masak, family dengan ni semua. Okay. Yang busy, kawan-kawan yang tak pandai masak ataupun nak jaga kesihatan, semua basically semua boleh Thermomix. Sebab tu Thermomix ni future of cooking. Bayangkan just buat air sahaja, air panas, air sejuk tu, kita dia dah rasa sangat-sangat membantu. Kalau Thermomix ni yang boleh buat macam-macam ni, lagi-lagilah membantu kita punya hidup. Okay, itu saya kowe, even rumah ni tak ada apa, saya letak kowe dulu. Sebab tu paling penting, air. Okay, kalau korang ada apa-apa soalan, boleh tanya tak? Ada apa-apa ke? Okay, jadi Aina, kita boleh round table lah. Kita boleh tengok. Dah siap ke? Okay, Aino. Yeah. The dumpling and then you have the biscuit and the soup. So, siap. Boleh makan dengan your family. Tak nampak Ainun. Tak nampak kan? Tak. Nampak tak? Okay, tunggu jam nak ambil. Okay. Alright. Kata akhir kalau nak cakap apa? So belilah Thermomix untuk semua yang busy-busy, yang nak more time with your family,
you can use Thermomix and you have more time with your family. You boleh buat kerja, you boleh masak, you boleh provide nutritious food and you tak payah nak beli gadget lain-lain lagi, save money. I think I rasa macam I takkan beli apa-apa dah lah for the next 10 years kot. Thermomix lah, unless Thermomix ada yang baru. Itu je. Wow, thank you. Alright. Apa tu? Pata, inilah mokfin kita. Mokfin sup kita. Yang tu ada termosover. Termosover. Nampak. Termosover. Ini 2 liter punya. Ini kalau beli Thermomix full payment cash dapat yang 2 liter punya. Kalau beli installment dapat 1 liter. Oh man. Best, lepas tu dia ketahanan, dia boleh tahan panas 3-4 jam. Dan kalau makan yang sejuk pun dia boleh tahan lama. So belilah sekarang tau, cepat-cepat. Promo habis Ahad ni. Besoklah Ahad tu kan. Okay, kita ambil semua. Ini ambil gambar satu. Diana nak ambil gambar satu. Kejap ya. Tengah sikit boleh tak? Tengah sikit. Tengah sikit. Nampak. Good. Ah, okay. 1, 2, 3. Okay, thank you. Welcome. Okay. So next hero. Yeah. Sekejap, main selang sini tak memberi cooperation. Okay, now my dah siap. Tengok ni. Tengok ni. Oh, awak tumpah. Sorry. Ni, kalau dekat kedai ni, nak RM5. Kau nak penuh macam ni. Ha, tu baru seorang makan. So, yang ini, you can see penuh macam ni. And you will control kalau my my ada family yang allergic to seafood. So, I boleh keluarkan all the seafood. I ganti dengan ayam. So, you just need to invest like RM9 per day. Untuk masakkan breakfast, lunch, dinner, supper and tomorrow punya lunch ataupun tomorrow punya lunch box just for RM9. Kalau yang ni RM15 kalau you makan breakfast, dinner, lunch, supper satu hari like RM50 to RM60. So it's a good investment. So my last kata-kata sebelum I chow and makan my ni, kalau macam ni you dah tak perlu masak nasi, dah ada protein, dah ada sayur, dah ada everything. So I dah boleh lunch terus dah. So sekarang ni my last word is if you can pay for someone else or something else to do for you, then why not? Okay, tu je. Ada lagi yang lagi canggih ayat? Boleh lah. Nak ambil gambar. So yang macam ni kita nak MSG lah. Nak MSG no Ajinomoto. It's purely dari air daripada chicken and sayur. Yeah, very nice. Eh, lapar ni, ya Allah. Nak ambil gambar, jangan makan. Hey, ambil gambar, ambil gambar. Lapar tak tengok ni? Lapar sangat. Okay. Yeah. 1, 2, 3. Lala move please. Ha? Lala move over. Move over maksud dia? Okay tak apalah, next. Eh Lala move lah, delivery tu. Siapa advisor? I go. Post call, post call. Dia blur sekejap. Okay, mana Nani? Hai, awak kat rumah mertua. Gitu cantik tak? Cantik tak? Ambil gambar ni. Lain kita ambil gambar ni. Ha, untuk mak mertua. Mama, jemput mak. Hani masak. Oh, macam ni I nak awak tak? Anak I lah. Kan? Elok anak kita tu boleh dia jodoh kan Tuan Elina? Rasanya boleh. Nanti kita bincang balik lepas dia orang dah mumayis. Okay. Mumayis? Okay, so dah come home. Okay, sebelum bapak mertua saya datang dah, kenapa aku duduk tepi ni? Oh, tepi ni ah, duduk. Okay. Okay. So yang ni memang simple, makan kat kedai memang mahal, buat sendiri alhamdulillah jimat kos dan boleh pergi ke hati mertua. So korang beli jelah Thermomix. Okay, semoga Thermomix memudahkan hidup korang macam hidup Nani. Okay, dah. Cepat ambil gambar ni, dah cepat ambil gambar. Tak nak lah, ini ada ambil gambar. Okay.
Satu, dua, tiga. Ah, comel, comel. Dengar cakap menantu Miss Ali. Oh, ya jatuh. Okay. Thank you semua. Selamat makan semua. Selamat makan. Jadi, apa tu, dapatkan Thermomix sekarang sebab sekarang ni promosi sangat-sangat best. Ni setahun sekali, jangan lepaskan peluang sebab memang Thermomix ni future of cooking and lepas ni semua akan ada Thermomix. Tapi so better dapatkan sekarang, dapat kemudahan tu sekarang, dapat time saving tu sekarang, dapat spend time masa dengan tu sekarang. Especially bagi saya, masa dengan family tu lah yang paling penting. Sebab bila dah hilang, takkan dapat ganti balik. Okay? Okay. Bye semua. Thank you for watching. Thank you. Boleh balik lagi? Bye. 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 Thank you.